Alright. Okay, so kita boleh mulalah. Eh. Okay, so uh, ini adalah paparan dalam Plexis 2D. Okay, apa yang yang kita uh, yang kita akan gunakan lah sepanjang semester ni. Okay, untuk projek kita. Okay, so kat sini kita boleh letakkan lah projek. Okay, apa projek kita nantilah. Okay, so ya kat sini saya nak tunjukkan uh, adalah um, embankment. Eh. Okay, kita kita tulis embankment lah kat sini. Okey, tajuknya embankment. Uh, and pvd lah. Okey. Okey, so kat sini kita ada model. Okey, model ni. So kalau tengok kat sini sebab ini adalah 2D, so kita ada uh, plane strain okey dengan axis symmetry. Okay, so plane strain dengan axis simetri. Alright, so apa beza antara plane strain dengan axis simetri ni sebenarnya? Okay, apa bezanya? Okay, boleh siapa-siapa bagi tahu tak? Okay, apa beza antara plane strain dengan axis simetri? Plane strain lebih kepada 2D. Kalau axis simetri, macam 3D. Tapi ni Plexis 2D ni kalau kita tengok ni adalah Plexis 2D. Ha, tak ada kena mengena dengan 3D. Hmm. Okay, so bila bila buka ni kalau orang tanya plane strain ni apa, axis symmetry ni apa, 3D ni apa pula ha, kan. So sebab itu dalam 2D ni dia ada dua ni je, plane strain dengan axis symmetry. Apa bezanya? Okay. Okay, so saya, sekejap, saya nak tunjukkan. Okay. Nampak tak skrin saya? Nampak tak gambar tu? Nampak? Nampak Eh? Alright. Okay. So, saya akan tunjukkan apa beza sebenarnya uh, antara plane strain. Okay. Plane strain dengan uh, apa nama? Axis symmetry. Eh? Sekejap. Eh? saya cakap macam ni boleh dengar tak? Ha, boleh dengar tak? Boleh dengar tak kalau cakap macam ni? Bukan. Boleh. Bukan. Ha, alright, saya tak tekan mic yang ni dah tinggi. Okey, saya tunjukkan apa beza antara uh, a less train dengan eccentric symmetry ya. Okey, saya tunjuk dulu plain strain. Okey, plain strain ni apa sebenarnya? Okey, plane strain ni adalah seolah-olah macam satu keping kertas. Okey, satu keping kertas. Okey, di mana kita hanya ada x dan juga y saja. Okey, kita ada x dan y saja. So, okey, kat sini z ni, okey, z ni tak ada. Pasti Z tak ada. So seolah dia satu keping, satu helai kertas saja sekejap so, awak tengok uh, awak tengok a uh, dustern awak hanya tengok pada permukaan depan saja okey awak modelkan yang depan saja tapi uh, sebenarnya dia ada uh, z eh kat sini z so kat sini x eh, kat sini y okey kat sini x dan sepatutnya kat sini z okey tapi sebab ni adalah 2D okay, 2D so kita abaikan kita ignore yang z ni yang tebal ni Okay. So, apa model yang sesuai yang kita boleh gunakan untuk to uh, plane strain? Okey, untuk plane strain plane strain Okey, model-model yang kita boleh gunakan contohlah awak nak modelkan slope. So, slope-nya okay, lebih kurang macam ni lah eh. modelkan macam ni. So awak hanya consider sekeping saja. Okey, tapi hakikat sebenarnya slope ni bukan macam ni. Slope ni, ni adalah ah dia panjangnya tu. Okey, mungkin 50 meter panjangnya. Okey, tetapi kita hanya design sekeping kat sini saja. Okey dia tengah sini je. So kita ignore yang. Okey, dengan anggapan okey, dimension daripada sini ke sini adalah sama. Okey, dimensionnya sama. Okey. Okey, apa lagi? Contohnya embankment, ya, eh? embankment satu. Okey, sama juga dah ya. Eh? nak buat embankment. So sama juga sekeping macam ni je. Tapi hakikatnya, okey, sebenarnya ini adalah jalan eh? panjang jalan ni. 10 km, 20 km kan. So awak hanya okey modelkan yang ni sahaja. Okey, plain string. Okey. Kalau untuk axis simetri lain pula. Okey, axis simetri. Okey, axis simetri dia khas untuk kita modelkan okey circular shape eh okey circular shape okey contohnya lah eh, awak nak modelkan uh, shallow foundation okey tapi shallow foundation tu bentuknya adalah untuk bulat saja eh asymmetry ni hanya untuk bulat okey so ni katakan foundationnya okey dan ni adalah uh, Tanah Kaki okay, tanahnya Layer nya Layer tanah So dia khusus untuk Model yang bulat saja. So awak bukan model yang bulat Tapi awak model kan Awak ambil separuh Awak ambil sekeping je daripada ni So katakan diameternya 2 meter So bila awak nak modelkan gunakan 2D Awak hanya ambil ha, yang ni sahaja yang awak modelkan Okey, katakan panjangnya dalamnya 10 meter. Okey, ini masih lagi 10 meter. Okey, yang ini awak hanya ambil radius saja, 1 meter. Okey, contohnya kat sini ada load. Okey, disebabkan oleh foundation. So, sama juga kat sini. Ada load lah. Contohnya, okay, 20 kilometer per meter square. So dalam 2D awak hanya modelkan yang ni sahaja. Bila awak select asimetri, Okey. So bila awak modelkan separuh ni seolah-olah dia okey represent keseluruhan model ni. Okey, tetapi kalau awak modelkan uh, slope lah contohnya, model slope macam ni. Okey, tetapi awak gunakan asimetri. Okey, apa jadi sebenarnya bila gunakan net simetri? So sebenarnya awak boleh modelkan. Itu yang macam saya cakap. Flexis ni ataupun modeling ni sebenarnya garbage in garbage out. Awak masukkan garbage, keluar pun garbage lah. Dia boleh keluarkan result tapi resultnya tak betul lah. So bila awak modelkan slope ni, gunakan axis simetri, apa jadi? Apa yang dia faham? Sebenarnya bentuknya adalah bulat. Jadi okay, bentuknya bulat. Ha, so bentuknya bulat. So salah lah sebenarnya. Okey. So sebab tu awak kena uh, tahu beza antara axis dengan uh, plane strain. Okay, boleh? Hello? Oi. Terbalik yang jadi eh? Awak tengok terbalik ke apa? Terbalik eh? Macam mana nak buat yang betul eh? Sekejap eh? Ha? Skrin yang lain? Sekejap eh? Saya tengok. Hmm. Macam mana nak set up eh? Saya pun tak andai nak set up eh? Kamera. Hmm. oish okay. oh oh terbaliklah eh macam mana nak jadi betul ni eh? okey tapi awak faham nak kotlah eh? boleh faham eh beza antara axis <coughs> simetri dengan plane strain eh, yang kat sini <coughs> Okay, play strain dengan uh, AC symmetry. Okay, and then kat sini kita ada element. Okay, so untuk yang version yang ni kita hanya ada 6 uh, knot dengan 15 knot saja. So 6 knot dengan 15 knot ni apa sebenarnya? Okay, 6 knot dengan 15 knot ni apa sebenarnya? Okay. <coughs> Okey, so sebenarnya 6 knot dengan 15 knot ni adalah Okey, uh, saya buat ni lah. Okey, saya buat new file lah senang lah. Saya buat tengok kat sini lebih senang lah saya rasa. Okey. Um. Okey, kalau awak tengok Okey, katakan ni ini adalah model awak lah eh. senang. Saya lukis bentuk empat segi lah. Okey, ni model awak kotak. And then awak letak load lah contohnya nah, eh. Awak nak letak load kat sini lah. Okey, awak letak load kat sini. Ni load lah. Okey. So sebenarnya uh, bila awak modelkan macam ni, ini hanya ada satu elemen sajalah. Okey, ni ada satu elemen. So kalau uh, kita nak dapatkan uh, result yang accurate, Okey, so kita mungkin boleh pecahkan kepada beberapa bahagian. Okey. So kita pecahkan. Ah, contohlah. Ah, ni kita pecahkan. So kat sini daripada asalnya satu elemen, sekarang ni dah jadi satu dua tiga empat lima enam tujuh lapan sembilan. 10 11 okey 12 okey 13 14 note okey 15 dan kita ada eh sorry 16 elemen eh bukan note eh ini adalah elemen <coughs> okey daripada satu tu so kita pecahkan lah, okey so ini adalah elemen okey so dalam elemen ni, dalam satu-satu elemen ni sebenarnya dia ada node. Okey, node tu yang akan measure berapa uh, settlement, berapa pressure, berapa stress. Dia bukan elemen, dia adalah node. Okey, node tu yang akan bagi data berkaitan dengan uh, deformation, uh, berkaitan dengan stress, berkaitan dengan pore pressure. Okey, so node ni adalah mewakili setiap elemen. Okey, katakan kat sini ada satu node. Ni ada 2 not 3 not 4 not. So sekarang ni elemen 1 ni ada 4 not. Okey. Dan kemungkinan ada not kat sini. Okey, ada not kat sini, ada not kat sini, ada not kat sini, ada not kat sini. So sekarang dia dah ada berapa pun 1 2 3 4 5 6 7 8 not. Okey. So kemungkinan dia ada lagi not kat sini. Okey, not kat sini, not kat sini, not kat sini. So, ni dah ada berapa dah? Banyak lah kan? Eh? So, semakin banyak knot tu, semakin semakin accurate lah resultnya. Tetapi, disebabkan banyak knot tu, komputer perlu calculate banyak lah. Okay, perlukan masa yang panjang untuk calculate setiap knot tu. Okay. So, kalau tengok pada uh, plexus ni, okay, kita ada ada 6 knot dan juga 15 knot. Okay, so, biasanya kita akan gunakan 15 knot lah. Okey, kita gunakan yang ni lah. Okey, bukannya 6. Eh. Kita gunakan 15 node. Okey. Okey, yang ni tak ada apa lah. Yang ni tak ada apa. Okey, so dalam plexis ni. Okey, kalau awak tekan yang tu. Dalam plexis ni sebenarnya uh, awak kena masukkan material sebenarnya. Awak kena masukkan material. Sebab tanpa material uh, komputer ni tak faham. Okay? Tanpa material, tanpa sifat-sifat ni, komputer ni tak faham. So, kalau awak tekan new sebenarnya, uh, dalam ni dia ada banyak dia punya, uh, apa nama, model-model. Okay? Model-model yang kita boleh gunakan lah dalam modeling kita. Okay? Contohnya yang paling mudah lah, yang ni yang familiar dengan awak lah saya rasa, more column model. So more column model ni apa sebenarnya? Apa parameter daripada more column? So kalau tengok kat sini, parameternya adalah dia ada lima eh. Ha, ni yang modulus, Poisson ratio, cohesion, friction angle dan juga dilation angle. So ini adalah lima benda, lima parameter yang penting okay, untuk more column lah. So kalau kita pergi pada linear elastic, okay, linear elastic ha, ni adalah parameternya. Ada dua sahaja parameter iaitu yang modulus dan juga poison ratio. Okey. So ada macam-macam lagi lah dia punya model-model yang awak boleh gunakan dan setiap model ni sebenarnya uh, mempunyai nilai parameter yang berbeza. Okey. So kesilapan awak model kan okey dalam model gambar ni akan menyebabkan resultnya tak tepat lah. Okey, rezaknya tak berapa tepat. Contohnya lah, eh, contohnya. Awak modelkan tanah guna menggunakan linear elastik. Okey. Dia, dia boleh bagi jawapan tapi jawapannya tak tepat sangatlah eh, tak betul sangatlah. Okey. Sepatutnya yang paling basic awak gunakan more column model. Okey, ataupun awak gunakan hardening soil model okay, kalau mungkin tanah tu pasir. Ataupun mungkin kena gunakan soft soil model kalau tanah tu adalah clay eh, Soft soil kan Okey Ataupun soft soil creep model Jika tanah tu adalah Pit ha, So selection yang ni yang penting lah Okey Penting Dan dia akan bagi result yang berbeza Okey Dia akan bagi result yang berbeza Okey So sebelum tu Saya nak Cerita sikit lah Kenaan dengan Okey material ni Okey ni adalah material-material Yang ada dalam uh, plexis 2D eh. Okey Uh, yang ni yang version 2015 eh. saya rasa ni 2015 okey so inilah model-modelnya okey ada linear elastic model, more column model, hardening soil model, hardening soil small strain model, soft soil model, soft soil creep model, model. okey so yang ni mm um, awak perlu tahulah okey cuma kiril uh, dia kena lebih detail lah eh. dia kena faham semua lah beginilah. Okay, apa beza model-model yang ni. Okay. okay. kalau tengok model yang pertama lah. Eh, model pertama ni linear, linear kita tengok more color model lah. More color model ni untuk soil lah. Okay. So ada lima parameter yang kita perlu tahu. Kita perlu dapatkan parameter ataupun data datanya kalau kita nak modelkan tanah tu. Okay. So yang pertama adalah young modulus. Okay. Yang kedua adalah Poison Ratio. Yang ketiga adalah cohesion, yang keempat adalah friction angle, yang kelima adalah dilatancy angle. Okey, ini adalah lima benda yang kita perlu dapatkan untuk gunakan Mohr-Coulomb model. Okey. Untuk soft soil model, okey contohnya awak nak modelkan ah uh, apa nama clay kan? Eh? Clay, clay soil. So, awak mungkin tak boleh gunakan Mohr-Coulomb model sebab resultnya tak berapa nak tepat. So, yang lebih tepat adalah modif, uh, soft soil model. Untuk soft soil model pun 5 lima, lima parameter yang diperlukan. Okey, iaitu lambda dan kappa. Okey, berbanding dengan yang sebelum ni yang modulus dengan poisson ratio. Okey. So, untuk soft soil kita perlukan lambda dan juga kappa. Okey, yang lain samalah, kan? cohesion, friction angle dan the angle ni uh, uh, samalah dengan Mohr-Coulomb model. Okey, so kalau tengok kat sini, kita ada lambda dan juga kappa. Okey, yang ni nanti kita akan belajar dalam uh, uh, critical state parameters. Okey, dalam critical state parameters nanti, nanti awak akan jumpalah apa itu lambda, apa itu kappa eh, sebenarnya. Okey. Dan sebenarnya ini adalah uh, lambda dan kappa. Kalau awak ingat lagi consolidation. Okey, ingat lagi tak consolidation? Ingat? Hello? Ada lagi tak ni? Ingat? Ah, ha, ni gambar apa ni sebenarnya ni? Okey, kalau kita tengok kat sini, kita ada CC. Ingat tak CC ni apa? CS ni apa? CC, CS ni apa? consolation <laughs> bukan consolation aa ah, cc ni cc adalah compression index macam mana dapat compression index ah sudah kira okay, compression index dah tak ingat ya, kan uh, tak apalah tak apa tak apa, apa. okey nak dapat compression index awak perlu buatkan graf e versus e versus log Sigma, kan? So, awak dapatlah graf macam ni. Betul? So, kecerunan yang ni adalah, sebenarnya adalah, ha, ni adalah CC. Ni adalah CC. Dan kecerunan yang ni, bila kita load, and then kita unload, so kita dapatlah, uh, apa nama, C, CR, ataupun CS lah, kat sini. Ada setengahnya gunakan CR, ada setengahnya gunakan, eh, sorry, CR, dan uh, CS. Okay? Ini adalah compression index, CC adalah compression index, CR ataupun Cs adalah recompression index. So macam mana macam mana dapatkan lambda dan kappa? Ha ni sebenarnya lambda dan kappa ni sebenarnya adalah sama juga dengan CC dengan CS sebenarnya. Cuma dia gunakan volumetric strain. Okey, dia plotkan volumetric strain dengan ln P. Okey, berbanding dengan yang sebelum ni untuk dapatkan CC, kita gunakan log sigma eh, ataupun p samalah eh p ataupun sigma okey so p ni sebenarnya uh, bila masa kita gunakan p p ni adalah bila kita buat uh, testing gunakan t-test yang ada sigma 1 kita ada sigma 2 okey kita ada sigma 3 So biasanya kita gunakan simbol P lah. Eh. Pressure juga sebenarnya. Dan log stress ni adalah. Okay, kita gunakan apa? Consolidation. Okay, ataupun uh, stress yang sebenar dekat side lah. Okay, yang ni. Okay. So kalau dekat uh, lab. Gunakan triaxial biasanya kita gunakan P lah. Okay, P. So untuk dapatkan lambda dan kappa. Okay, awak boleh gunakan correlation yang ni. Okay. So, awak buat consolidation test. Dah dapat nilai cc, awak masukkan uh, nilai, uh, gunakan equation yang ni. Okey, so awak dapatlah nilai lambda. Ataupun mungkin nak boleh gunakan correlation juga. Awak tentukan liquid limit. Okey, awak boleh predict berapa nilai lambda. Okey, kappa. Okey, kappa pula uh, adalah 2cs over 2.31 plus e. Yeah. Okey, so uh, cs yang ni lah. Okey, berapa nilai cs yang ni? So, dapat nilai kappa. Okey ataupun nak boleh approximate kanlah benda ni. Okey k k equal to kappa itu uh, lambda by 10 lah. Okey dan biasanya lah ratio untuk okey lambda tu kappa ni biasanya 2.5 to 7 lah. Okey. Okey so ini lambda dan kappa. Okey, uh, soft soil creep model eh, macam yang saya saya bagi tahu tadi, soft soil creep model ni dia sesuai untuk Pit lah. Okey, sebab apa? Sebab apa creep? Creep ni maksudnya adalah secondary consolidation lah. Okey, creep ni eh. secondary consolidation. Okey, secondary consolidation lah. Eh. Haa. Alright. So sebab itu kita gunakan creep sebab pit ni dia uh, settlementnya lebih kepada secondary settlement. Okey, bukannya primary settlement Alright. So kat sini uh, dia sama juga macam soft soil model. Dia ada lambda, ada kappa, ada friction angle, ada cohesion, ada dietary angle. Cuma kat sini dia ada satu lagi penambahan. Uh, dia ada modified creep index ha, yang ni lah okay. modified creep index ni. Okay, so macam mana dapatkan modified creep index ni adalah ha, ni lah rumusnya equal tu C alpha over 2.31 plus E ha, C alpha ni apa pula, ini adalah secondary index lah Okay. okay. contoh ni lah, awak dapat graf macam ni and then awak reload dan dia jadi macam tu. So secondary secondarynya adalah ha, yang kat sini yang bawah ni. Ni adalah C alpha lah. So kalau awak plotkan ini adalah C alpha. Okey, E versus log sigma eh. Okey, so yang kat bawah ni. Kalau kat sini CC kat sini adalah CS kat sini adalah CC Okay, so C alpha dekat sini eh. Dekat bahagian yang bawah ni lah. Jadi dia, dah, dia dah nampak flat dekat sini. Dia agak flat lah. So inilah C alpha. Gunakan rumus ni untuk dapatkan U prime lah. Ataupun mungkin uh, nak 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 dapatkan ni susah. Eh. C alpha ni susah. So boleh gunakan correlation yang ni untuk dapatkan uh, mu lah. Okay. Alright. Okay, so bila kita sebut yang modulus ni. Yang ni pun saya dah cerita. Saya rasa yang masa chapter 1 ni. Eh chapter 1 saya dah cerita lah. Okay. So, apa itu e not, apa itu E50, apa itu E unloading, reloading. ya. Eh? So, kalau tengok kat sini, e not ni adalah yang mula-mula lah. Okay, yang mula-mula sekali. ya. Eh? Okay. Dan E50 ni adalah separuh daripada maksimum ni. Okay, separuh daripada maksimum ni, awak ambil titik kat sini. Dan awak dapatlah, dapatkanlah gradient kat sini. So, itu namanya E50. E U R ni adalah E unloading reloading eh. U U for unloading, R for reloading. So bila kita dah load kita unload. So dia pergi kepada yang ni. Dan kita reload. Okey, dapatlah yang ni. Okay. So gradient yang ni okey dinamakan sebagai E unloading dan juga reloading. Right. Okey. E50 ni bila masa kita nak guna E50 ni for large linear elastic material lah contohnya awak, concrete ke pile okey awak boleh gunakan linear elastic uh, parameters lah ataupun uh, loading of soil okey awak loadkan ni awak gunakan E50 E U R okey awak nak modelkan tunnel awak nak modelkan excavation sebab bila excavation dia akan menyebabkan unloading tu tak lah. okey so bila awak buat buat excavation okey contohlah contohnya kat sini lah buat buat korek kat sini apa jadi so tanah kat sini dia dia akan rasa unload kan so bila bila dia rasa unload kat sini so yang sesuai awak gunakan adalah e unloading reloading eh, bukannya e50 ataupun e not lah okey sama juga dengan tunnel eh tanah. So katakan ni adalah uh, tanah. So awak buat tanah kat sini. So bila awak ta buat tanah kat sini sebenarnya awak remove dia punya berat. Bila awak remove berat sebenarnya dia adalah unload. Okey, dia melibatkan unload process. Kita buang dia punya berat. Okey. So e unload unloading sesuai untuk tunneling ataupun excavation. Okey, poison ratio. Ah ini juga parameter yang penting lah. Yang ni pun saya rasa saya dah discuss lah gitu. Uh, chapter 1. Okey. So, macam mana nak dapatkan Poisson Ratio? Haa, ni rumusnya. Uh, mu, equal, v, v equal to uh, strain in axial direction bagi dengan strain in radial direction. Okay, equal to delta H over L0 over delta R over R0 lah. R0 ni yang asal. Eh. Initial radius. Okay, yang ni adalah initial length. So, gunakan rumus ni dapatlah Poisson Ratio. Lah. Okay, aa... Uh dan juga K0 lah. Eh. Okay, K0 boleh gunakan Poisson ratio ni lah. U over 1 minus U. Okay, so ini adalah tipikal uh, typical parameters. Okay, so katakanlah awak tak ada data Poisson ratio ni, awak nak modelkan soft soil, so awak gunakanlah uh, apa nama parameters yang ni lah. Okay, ni sebagai panduan awak okay, untuk uh, tetapkan berapa nilai Poisson ratio. Okey, delta angle. Okey, delta angle. Okey, kalau tengok kat sini, delta angle ni apa sebenarnya kan? Ha, uh, delta angle ni adalah okey, ni katakan a uh, partikel lah, ni adalah soi partikel. So bila kita shear ni, okey, bila kita shear, dia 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 akan menyebabkan uh, grain ni dia akan bergerak akan ternaik okey so berapa degree dia naik tu okey itu adalah dilatasi angle lah Okay. So yang ni sini pun mungkin nak boleh dapat boleh jadikan uh, guide lah kat sini ya. Okay. For normally consolidated clays, okay, dietary angle equal to zero lah. Awak boleh assume macam tu lah. Okay. For heavily over consolidated clays, dietary angle is more than one, more than zero. Okay. In general, dietary angle is less than phi. Okay. So yang ni jangan pula dietary angle ni lebih besar daripada Uh, friction angle. So salah lah. Eh. Okay, so ini adalah uh, uh guideline yang boleh follow lah berkenaan dengan dielectric angle. Okay, untuk modeling. Okay, ini adalah contoh macam mana kita nak kira uh, angle. Eh. Okay, so ini daripada triaxial test. So kita ada volumetric strain. Okay, kita ada axial strain. Okay, ni resultnya lah yang kita dapat. Okay, dia naik macam tu. Dan kita akan kira gradient lah. Okey, gradient. Okey. Okey. <coughs> Okey, so kat sini. Uh, awak boleh gunakan rumus yang ni. Okey, 1 minus sine dari si angle uh, divided by 2 sine dari si angle equal to uh, gradient yang ni. Okey, sama dengan gradient yang ni. So dapat 1.5. Maknanya nilai yang ni, nilai gradient ni adalah 1.5. So awak selesaikan equation yang ni untuk dapatkan dietary angle. Okey, sama dengan 0.25. So dietary angle adalah 16 degree. Okey, so ini adalah calculation untuk dapatkan dietary angle. Okey, kalau awak ada data-data ni lah, eh. awak ada data-data ni lah. Kalau tak ada data ni, maknanya awak boleh assume lah berapa dietary angle. Okay. Uh, determination of stiffness parameters. Eh, stiffness. Okay. Stiffness ni adalah uh, tanah tu keras ke tak keras ke. Okay. Macam mana sifat dia kan. Okay. So untuk dapatkan uh, stiffness ni sama ada young modulus, second modulus, tangent modulus, uh, unloading reloading stiffness, E50. So dia punya prosedurnya sama saja. Okay. So... Uh, kita perlu plotkan deviator stress versus axial strain so akan dapat macam nilah okey so kita apply load kita unload and then kita reload okey so kemungkinan kat sini pun kita akan unload and reload lagi lah so macam mana nak buatkan E50 ni so kalau tengok kat sini maksimum maksimum yang kita dapat adalah 400 kan okey so 50% daripada tu sebab inilah E50 50% tu adalah 200 So awak ambil titik kat sini. Okey dapatkanlah gradient. Okey sini. Okey so daripada sini kita boleh dapat contoh ni 30,000 kN per meter square. Semakin uh, steep dia punya gradient ni semakin tinggi dia punya uh, stiffness ni lah. So kalau curve ni macam ni. Kan? So Stiffnessnya Okay so maknanya nilainya Nilainya lebih kecil lah kan Nilai E ni E50 ni lebih kecil daripada yang ni lah Sebab uh, Curve ni lebih uh, Landai lah berbanding dengan yang ni Okay Okay sama juga E unloading reloading Sama juga Awak ambil gradient yang ni Okay so dapat 80,000 lah Okey, RM80,000. Dan yang ni pun mungkin awak boleh jadikan dia sebagai guideline awak lah. Eh, untuk calculate e-unloading reloading. Okey, biasanya e-unloading reloading ni 3 uh, to 5 times. Okey, larger than E50 lah. Okey. So, kalau tengok sebelum ni, 30 30000 Kan, 30 30000 So, kalau 3 kali ganda, 90 90000 Kan, 90 90000 tapi kalau ini kalau kita ada data lah. Kalau kita ada data kita estimate lah maknanya 3. 3 times of E. E 50 ya. Eh. <coughs> kalau ambil 5 besar sangat kan. 5 darat dengan 30 dan 1, 000, 150 ribu. Okay. Okay. Okay, kita tengok pula kepada model boundaries. Okay, model boundaries ni adalah macam mana awak nak modelkan benda tu. Okay. Okey, untuk stability analysis, okey. Ini adalah dia punya uh, dia punya panjang lah eh. Dia punya panjang dia lah. Okey. So untuk stability ni aku boleh modelkan dengan uh, apa nama model yang yang kecil lah eh, yang kecil. Okey, ni akan contohnya inilah foundation. Ada load. So awak boleh modelkan yang kecil sajalah sebab dia punya failure-nya macam tu. Okey. Untuk uh, drain condition, Okey, drain. Drain ni maknanya air tu boleh keluar dengan cepat lah. Okey, itu adalah drain eh, drain deformation. So bila kita letak load kat sini, so ini adalah deformation yang akan berlaku. Okey, so awak kena buat lebih besar lah. Okey. So kalau awak buat lebih kecil apa jadi? Katakan nak buat sampai sini saja. Modelnya kan. Ha, model buat apa sini je. Apa jadi? So sebenarnya seolah-olah kat sini adalah dinding je. Dinding. So bila ada dinding kat sini sebenarnya, bila dinding kat sini, dia tak tunjukkan settlement yang kat sini. Dia dah ada dinding kan. So kemungkinan dia akan jadi macam ni. Ha, so result tu tak betul lah. Sepatutnya dia macam ni kan. Ha, sama juga macam contoh lah. Eh. Contohnya buat-buat ha, slope lah. Okey, slope. Okey, Awak buat sampai sini saja. Contoh lah eh. Contoh. Tapi hakikat sebenarnya. okey, slope ni dia akan face sampai sini. Tapi bila awak modelkan sampai sini, seolah-olah kat sini ada dinding. So bila ada dinding kat sini, so dia akan jadi ha, macam tu je dia punya Slip circle ni. Sebab ada, ada dinding kat sini. Dinding tak ada movement kan? Dia tak ada movement kalau dinding. So dia rizatnya tak betul lah. Sepatutnya dia ha, macam tu. So model ni nak kena besar sikit supaya Okey, dekat sini ni tak ada efek terhadap movement kat sini, lateral movement. Okey, so uh, kena fahamlah lah uh, model boundaries ni. Eh. So, kalau undrained deformation, okey, undrained deformation ni, uh, contohnya clay lah kan, clay. Clay ni adalah kita kategorikan dia sebagai undrained deformation energy. Sebab, bila kita kenakan load, air tu tak boleh nak keluar dengan cepat. Okey, air tak boleh keluar dengan cepat. Dia ambil masa mungkin, tahun, dua tahun, sepuluh tahun untuk keluar. Kan? So, dia adalah unrain analysis. So, bila unrain, okay, dia punya behaviournya berbeza sikit lah. Dia ada uh, apa nama, deformation dan ada juga dilation kat sini. Ya. Dilation ni adalah dia ternaik ke atas. Lah. Ini adalah dilation. Okay, so, kalau tengok kat sini, sepatutnya yang ni awak kena besarkan sikit sebab efeknya sampai ke sini. Okay? So, kalau buat sama macam sini, sama macam drain. So, kat sini awak tak boleh detect lah kat sini. Okay, ada masalah kat sini untuk detect. Dan kalau awak apply dynamic analysis, eh, contohnya lah, awak letak kat sini, awak nak modelkan, uh, okay, contohnya uh, traffic. Okay, traffic load ni, traffic load ni, awak modelkan dynamic, so awak tak boleh gunakan model yang kecil macam ni lah. Okay, kecil macam ni tak boleh. Sebab dynamic ni dia ada wave. ya. Eh. Dia akan wave, dia akan langgar ni, dia akan langgar dinding, dia akan pantul balik dia punya dia punya wave dan resultnya tak betul lah. Okay, so sebab itu kalau boleh uh, analisis untuk dynamic ni besar eh, lagi besar supaya efek dia pada dinding ni pada boundary ni tak ada efek sangat lah. Walaupun dekat dinding ni dalam model kita kita boleh letak damper eh. Damper ni yang yang apa penyerap force. Dia boleh serap force kat situ. Tu so, tak ada effect lah kat sini dia maknanya kita, dia akan serap energy dan dia tak akan pantul balik. Ha, so itu fungsi damper lah. So dalam model ni, dalam plexi ni pun ada function damper. Eh. Okay, ni adalah berkenaan dengan model boundaries lah. Okay, maknanya berapa berapa size sebenarnya yang awak kena extend benda tu lah. Okay, dan okay, ini adalah uh, guideline lah yang kita boleh ikut kalau kita nak modelkan sama ada apa stability, stability analysis ataupun deformation analysis. Contohlah ini adalah foundation kita saiznya lebarnya W. So kedalamannya mesti A di mana A itu adalah dua kali W. At least lah eh, at least. Ha, ini adalah at least. Kedalamannya at least. So kalau buat modelnya lebarnya W, dalamnya pun uh, W juga. So maknanya dia resultnya tak betul. Okey sebab sebabnya apa? Sebabnya stressnya akan bagi macam ni lah. Kan? Okey. So sampai dia tak ada efek pada stres Dan kat sini pun kena A, kat sini pun kena A. So inilah model yang sesuai lah. Kalau awak nak modelkan, okey, shallow foundation. Okey, stability analysis and deformation analysis. Okey. Kalau awak nak modelkan embankment, eh, nak modelkan embankment di mana lebar embankmentnya adalah W, kat sini adalah A, tu so, sama jugalah eh. A equal to 2W. Ha. Dan dalam juga, walaupun ni lebar, dia adalah dua kali daripada lebar embankment tu. Okay. Sini pun sama juga, dua kali daripada lebar ni. Ha, jangan pula W, buat kontot je kat sini je dia punya tu kan. Ha, so tak berapa tepat lah, nanti awak dapat jawapan. Okay, excavation pun sama juga, ini adalah guideline-nya. Kalau ni adalah lebar excavation, A ni adalah um, 1.5 L, ataupun A ni adalah model 3D lah. Okey, So inilah model yang awak perlu buat. Okay. Ikut je dia punya ni lah. Guideline ni. Kalau lebih lebih lalam lebih bagus sebenarnya. Lebih, lebih bagus. Ni lebih lebih lebar lebih bagus lah. Sebab ini adalah minimum. okey, Minimum uh, uh, width. okey, For excavation. Okey. Tunnel pun sama juga. Kita ada guideline juga. Okey. Macam mana kalau awak nak modelkan tunnel. D-nya berapa. W-nya berapa. So, awak boleh tengok kat sini lah. Eh, dia punya guideline. Okey. Uh, modeling of Embankment. Okey. Sebab yang ni yang kita akan buat. Eh, mungkin uh, projek awak pun akan melibatkan benda-benda ni lah. Eh. Melibatkan benda-benda ni. Modeling of Embankment. Okey. Modeling of Embankment ni sebenarnya kalau kita boleh modelkan sebab model ni macam-macam kita boleh buat kita boleh modelkan single leaf single leaf maknanya okey katakan ketinggian ni 3 meter ataupun 2 meter eh so kita boleh modelkan dia terus jadikan 2 meter pun boleh ini adalah single leaf ataupun uh, construction in stage analysis okey maknanya kita buat ni satu layer okey 1 meter okey dan kita tambah lagi 1 meter inilah keadaan yang sebenar dekat side lah kan. So, kita tak boleh terus tambak dia 2 meter sebab dia akan fail nanti. Sebab ini adalah ha, inilah rumus lah yang basic lah eh, yang sepatutnya awak tahu bila awak nak construct environment on soft soil ni sebenarnya ni lihat eh, tanah lembut eh, tanah lembut. Berapa ketinggian maksimum tambakan yang boleh. Kan? so awak gunakan rumus yang ni sebenarnya awak boleh calculate berapa ketinggian kritikal. So bila awak Uh, design tinggi ni H H ni lebih ni H eh tinggi environment ni lebih besar daripada HCR so dia akan fail lah ok contoh kat sini uh, Fs yang biasa 1.3 itu 2 ok so masukkan kat sini kita tunjukkan 2 awak tahu berapa unit weight of, of soil kat sini and uh, Cu ni uh, berapa nilai uh, unrange strength untuk material yang ni Sorry, NCU ni adalah materi yang bawah ni. Ha, ni katakan ni clay eh. Ini adalah clay. Ha, CU yang ni. Bukan CU yang materi yang ni eh. Bukan CU yang ni. Bukan. CU yang clay ni. Okey, berapa kuat dia. Dan gamma ni adalah gamma yang secharge dia. Environment material tu. Okay, NC ni tetap eh. NC tetap sebab phi equal to zero eh. So untuk phi equal to zero dia ada hanya nilai CU saja. So NC nya tetaplah kat sini ya. Eh. NC equal to 5.14. So kalau awak tengok dalam uh, foundation engineering for phi equal to 0, awak boleh dapatlah nilai NC ni adalah 5.14 eh. So masukkan rumus yang ni, awak dapatlah H critical. So dekat site tu awak kena ingatlah eh. Kat site tu okey berapa nilai uh, H critical untuk construct environment. Kalau tak dia akan fail nanti ya. Eh? Kalau terlebih daripada itu dia akan fail lah. Okey, uh, okey modeling of reinforced uh, embankment. Okey, dalam dalam construction of embankment juga kita mungkin boleh letakkan jute textile lah. Okay. Okey, sebelum kita letak surcharge, se sebelum kita construct embankment, kita mungkin boleh letakkan jute textile supaya dia lebih kuat lah. Okey, ni pun mungkin nak boleh modelkan nantilah mungkin dalam projek awak nanti. Okey. Okey, ni adalah modeling of stage construction. Okey, ini adalah construction one. Okey, first stage. Lepas kita construct ni, kita biarkan dia consolidation lah. Okey. Lepas tu kita construct layer kedua, kita biarkan lagi consolidation. Ha, inilah proses yang sebenar lah. Ha, dekat site pun memang macam tu lah. Dia buat katakan uh, 0.5 meter height, dia biarkan selama satu bulan. Supaya tanah yang bawah ni kuat. Okey menjadi kuatlah. Okey barulah dia tambah kepada yang kedua sebab tanah di bawah ni dah kuat disebabkan oleh layer yang pertama ni. Okey. Ha, dia dah kuat barulah kita boleh tambahkan dia punya ni. Ha, dia sama macam kita lah exercise betul tak? Kita mula-mula angkat kita mampu hanya 50 kilo je. Tiba-tiba kita terus bawa 100 kilo apa jadi? Kita akan collapse lah. Okey, kita akan collapse. Memang kita tak mampu. Tapi bila kita dah uh, angkat 50 kilo, kita kita training kita angkat 50 kilo tu uh, selama sebulan contohnya nah okey so kita punya masa dah kuat kita punya badan dah kuat so tambah lagi 50 dia tak ada masalah lah, sebab kita dah kita dah kuat okey so macam itulah sebenarnya uh, apa nama uh, embankment okey yang ni adalah salah satu contohlah adalah salah satu contoh Uh, yang banyak digunakan lah kat Malaysia eh. okay, construction of embankment on soft soil so yang ni pun kita akan belajar nanti macam mana kita nak design lah eh. design design apa nama embankment nak design PVD semua tu kita akan tengok nanti lah chapter chapter 4 saya cakap chapter 4 ok ha, ni lah contoh-contoh lah eh. mungkin 2 meter per week. So kita tambah ni mungkin 2 meter per Alright. Okay. Boleh faham semua? Boleh? Tidur ke apa ni, kairul? Ha, khairul, mana kairul? Boleh. <gatuh> Ngantuk je suara tu. <tuh> Alright, boleh faham eh? Okay, itu baru teori-teori. Belum masuk lagi kita punya. Ha, ni yang betul-betul lah -betul, ha, yang kita akan modelkan lah. Eh. Okey, kat sini kat sini saya saya ambil contoh sebenarnya. Okey, contoh ni daripada uh, Plexis sendiri. Okey, contoh daripada Plexis sendiri. Ah ha, ini sebenarnya model yang kita nak buat lah. Okey, hari ni lah kita akan buat sama-sama hari ni. Macam mana kita nak modelkan embankment ni? Okey, apa yang penting yang kita perlu tahu sebenarnya? Ah ha, tu yang awak kena kena tahu. Yang kita nak ni sebenarnya bila kita construct embankment ni on source, yang kita perlu tahu adalah Berapa settlement kan? Eh, settlementnya berapa? Berapa lama dia ambil untuk consolidation? Tu so, sebab itu kalau awak tengok, ini, ini adalah salah satu keadaan soil improvement. Kan? Soil improvement method lah yang popular kat Malaysia. Okey sebabnya dia ekonomi okey dan juga memang uh, dipraktikkan dah lama benda ni lah. Okay, dan berjaya lah benda ni, berjaya kan? Sebab tu orang pakai lah. Sebab tu orang pakai. Ada juga kaedah-kaedah lain yang belajar dalam uh, foundation engineering. Kan. Ada yang apa nama gunakan uh, elektrik kan. Uh, gunakan elektrik, gunakan heat. Uh, tapi yang tu pun orang tak percaya sangat kan. So orang lebih lagi percaya kan. Secharge dan juga PVD. Right. So sebab itu kalau boleh uh, awak boleh modelkan environment dengan PVD pun dah cukup baik lah sebenarnya kan. Uh. Right. So ini ini contoh lah, ini contoh. Okey, embankment kita ni lebarnya 24 campur 16 dalam 40 meter yang lebarnya. Okey, 40 meter lebar. Okey, untuk jalan 16 meter. Ketinggian dia 4 meter. Okey, ketinggian untuk embankment dia lah. Road embankment tu 4 meter. Dan kalau tengok di situ, lapisan bawah tu adalah pit. Ha, 3 meter pit dan clay 3 meter. Okey, kat bawah tu dah sand lah. Okey, ni contoh yang paling mudah. Tapi kalau kat side bukan macam ni lah. Eh. Ya. Dia mungkin sampai 10 meter, 15 meter clay. Ha, so, bergantung lah kepada bergantung kepada uh, SI report yang awak dapat nanti. Okey, the embankment is 16 meter wide and 4 meter high. Okey, the slope have an uh, inclination of 1 to 3. Okey. The subsoil consists of 6 meter of soft soil. The upper 3 meter is peat and the lower 3 meter is clay. The groundwater level is located 1 meter below the ground surface. Ha. Ah. So benda ni yang awak akan modelkan nantilah. Okay, under the soft soil layers, there is a dense sand layer of 4 meter thick. Okay, the embankment will be constructed in two stage. 2 meter thick. Okey, so maknanya kita akan buat multi stage lah bukannya kita terus modelkan 4 meter. Tak. Okey, kita buat 2 meter, lepas tu kita biarkan consolidation, lepas tu kita buat lagi 2 meter. Okey. fill layer. Ha, fill layer ni 1 to 7 days. Okey. Maknanya 7 days lah buat buat. Allow consolidation of first layer fill 30 days. Okey. Okey, and then kita fill layers pula. 2 to 7 days. Dan kita akan tengoklah. Okey, ini adalah uh, apa nama material uh, yang awak akan gunakan lah. Okey, ni untuk embankment, ni untuk sand, ni untuk pit, ni untuk clay. Ya. Ha, inilah parameter-parameter yang digunakan. Dan kalau awak tengok kat sini, material model ni digunakan hardening soil model. Untuk sand, dia gunakan hardening soil model. Dia tak gunakan mu column. eh, dia gunakan hardening soil model. Okey, dan juga ha pit soil dia gunakan soft soil. Ha yang ni dia, dia tak gunakan soft soil creep model eh. Sepatutnya so, gunakan soft soil creep model. Okey, dan clay dia gunakan soft soil model. Okey, then kalau tengok kat sini, type of material ni, type dia drain, drain, undrain, undrain. Ha kenapa kat sini drain? Kat sini drain. Drain maknanya bila kena kena load, air ni boleh keluar dengan cepat. Sebab ini adalah sand. Embankment pun dia punya granular material juga. Okey, kalau tengok pit pit ni bila kita akan load, air susah nak keluar. So kita kena gunakan undrain lah. Begitu juga dengan clay. Okey, ni juga undrain lah. Dan ni adalah unit weight of soil. Okey, unsaturated dan saturated. weight ratio semua gunakan yang ni. Okey, yang ni parameter-parameter parameter yang diperlukan lah. Okey, untuk hardening kena gunakan yang ni. Okay. Untuk soft soil dia ada lambda dan kappa eh. Okey, guna lambda dan kappa, cohesion, friction angle semua ada lah. Okey. Hmm. Okey dan juga awak kena set kan permeability. Okey, permeability sebab apa? Sebab consolation bila awak tak set kan permeability, dia tak boleh run eh. Dia tak dia tak faham lah. Okey, sebab permeability ni mesti ada air kan. Consolation ni mesti ada air. So kalau tak ada air, macam mana nak buat consolation? Okey, uh, interface strength 1111. Okey, yang ni tak perlu kot detail sangatlah. Awak assume je rigid eh. Sebenarnya ni boleh ubah. Okey, ni boleh ubah. Adalah function dia. Ah, uh, okey, cannot dimension automatic automatic. Alright. Okey, itu je sebenarnya. Okey, so kita akan modelkan yang ni eh. Kita akan model yang ni. So, awak ambil gambar lah kot. Awak ambil gambar ataupun awak sketch dulu gambar ni. Okey, awak sketch. Hmm. Dan lepas ni kita akan modelkan sama-sama. Boleh? Okey. Saya bagi masa hmm 5 minitlah eh. 5 minit. Awak salin dulu yang ni. Uh, saya saya nak keluar sekejap eh. Saya nak keluar sekejap. Okay, so kita sambung lagi. balik dalam 9-5 minit macam tu. Okey. Okey kelas. Dah siap belum? Hello. <coughs> Ada lagi ke tak ni? Alamak. sorry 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 saya punya ni mati pula dah Okay hello ada lagi tak ni ada Okay hilang hilang dah ni mana saya punya ni ok dah siap salim belum dah siap eh Okey, dah siap salin. Saya pun nak kena salin juga ni sebab saya nak saya nak apa nama? Uh, Okey, saya salin dekat dekat papan papan tu dulu. Okey, 16 16 12 433 eh. Alright, okay. So sekarang ni, okay kita buka uh, Lexis lah. Eh. Okay, so saya start balik lah kot. Mana, mana dia punya. Okay. Okay, so. Okay. okay so kita start balik lah. Eh. Okay, kita start balik Lexis ni. Okay, semua, semua dah buka belum? Lexis 2D. Input. Alright. Okey, so kita buat sama-sama lah. Okey, kita buat sama-sama. Okey, kita start ni project. Okey, okey. So, namanya adalah Uh, environment uh, Proof PVD lah. Eh. Okay. Model kita adalah okay, kita gunakan plane strain dan kita gunakan 50 nudet lah. Okay. Okay. Contour. Okay. Yang ni yang penting lah. Yang awak perlu set kan. So X minimum ni kita tetapkan kosong. X maximum ni berapa panjang kita punya model tu. Okay. Berapa panjang model. Okay. Okay. So kalau kita tengok modelnya tu panjangnya adalah 40 meter. Betul. Tetapi tetapi dekat eh saya tunjukkan. Mana saya punya powerpoint tadi? Eh. Ah, sudah. Okey, tetapi... Kalau tengok kat sini... Uh, Okey, kita punya 40 meter. Dan amendment kita tadi 40 meter. Okey. Sebenarnya awak boleh modelkan keseluruhan ni, 40 meter ni kan. Ni 16. Okey, yang ni adalah 12. Ni 12. Okey. Dan kat sini ni, awak kena panjangkan lah, awak kena tahu berapa jarak daripada sini ke sini. Okey, contohnya lah awak buat kat sini, 10 meter lah. Okay. Awak boleh modelkan keseluruhan tapi disebabkan embankment ni simetri. So kita boleh aa, kerak dia. Jadikan separuh je. Okay. Sebab result sebelah sini sama dengan result sebelah sini. Okay. So awak buat separuh je supaya kita akan jimat masa lah untuk calculate. Tak perlu calculate pada bahagian yang sebelah sini lah. Okay. So untuk model yang ni. Kita hanya modelkan yang separuh sini sahaja uh, modelkan yang separuh sini saja. Okey, so kita ambil kat sini dia akan jadi berapa? 8 8 meter campur 12 meter campur 10 meter. So jadi 20 meter panjang. Okey. So kita akan modelkan kita akan modelkan a uh, 12 meter panjang. Eh, sorry. Uh, 20 meter panjang eh. Okey. So x ni adalah kita letakkan 20 meter lah. Okey, x ni kita letak 20 meter. Y kosong, y maksimum adalah berapa y maksimum? Tinggian dia. Panjang kesuruhannya adalah 10 meter kan? 10 meter. Okey. Kita buat je yang tu. Okey. So ini adalah dia akan keluar macam ni lah. Okay, awak boleh gunakan function uh, bohol. Okay, awak boleh gunakan function bohol untuk uh, lukiskan tanah. Okay, untuk lukiskan tanah. Okay, so awak pergi pada bohol ni. Okay, pergi pada create bohol. Okay, uh, awak klikkan kat sini. Okey. Okey, kat sini awak tengok ni, kat sini head adalah kosong. Okey, kat sini bila kita buat uh, negative negatif satu, bermakna air tu kita dah setkan pada kedalaman satu meter di bawah permukaan air. Okey, kita setkan head ni 1 satu meter lah. Satu eh. Dan kita add layer. Ha, ah, layer yang pertama ni apa namanya? Layer yang pertama ni adalah pit. Eh. Tapi kita tak setkan lagi pit speed ni meter? Daripada kosong hingga negatif 3 meter. So kena letak ne negatif ya, sebab dia ke bawah. Kita nak ke bawah. Lepas tu kita add lagi. Daripada 3 meter ke negatif 6 meter. Okay. Ha, so inilah material kita. Yang pertama adalah pit. Yang kedua adalah clay kan. Okay. So kita klik ok je dia akan buatlah untuk kita. Uh, apa nama? Ah uh, soil dia. Eh? Okey, subsoil lah. Okey, jumus ni kita tak uh, assign lagi material. Okey, materialnya apa untuk clay? Uh, alright. So, kita pergi untuk assign benda ni. Okey, kita pergi kepada show material. Ya. Yeah dekat bohol dekat sini ok uh, dekat bohol ni klik dekat pada kosong-kosong kat sini kalau kalau awak tengok koordinat ni koordinat kat sini kosong-kosong kan keluar ok awak boleh tengok kat sini uh, bila awak movekan kesa tu dia akan jadi kosong-kosong so klik kat situ ok saya buang balik dah eh. saya buang balik yang ni lah okay, saya, saya delete lah yang ni delete balik Yes. Saya delete balik yang ni, saya buat barulah. Okey. Yang head ni, okey awak nak setkan dia punya ground water table. Kan? Tadi kita dah uh, dekat sini. Okey, kita dah uh, nyatakan ground water table kita berada pada 1 meter. Ha ni kan, 1 meter. Okey below the ground surface. Okey, so sebab itu kita setkan kat sini adalah negatif 1. Head ni mewakili ground water level. Okey. Lepas tu kita tekan add. Okey, kita tekan add kat sini. Bila kita tekan add kat sini, tekan add. Okey, dia akan keluar yang pertama. Ni ah layer yang pertama. Layer pertama kita adalah pit. So kalau kita tengok dekat sini, okey, pit ni adalah 3 meter thicknessnya 3 meter. Okay. Dan juga lepas tu clay, thicknessnya 3 meter. So yang dense ni, kita tak modelkan dense sebab dense sand ni dia tak uh, tak ada efek terhadap deformation ataupun settlement. Sebab dia stiff. So tak perlu nak modelkan. Okay. Tak perlu nak modelkan ni sebab dia tak ada deformation kat sini. Yang, yang berlaku deformation hanya untuk layer clay dan juga pit sahaja. Okay. So kat sini, kalau tengok kat sini, dia ada 3 meter dalam. So bila 3 meter, dia bermula dengan kosong. Dan kat sini, kita kena letak negatif sebab dia, bila di bawah permukaan tanah, kita assume dia negatif lah. Okay. Di atas permukaan tanah, dia menjadi positif. So kita letaklah negatif 3 kat situ. Sebab dia 3 meter kan. Okay. Tak 3 meter. Ha material ni kita tak assign lagi nanti kita akan assign materialnya pun. Ah ha, cuma kita sekarang ni kita nak uh, kita nak modelkan uh, layer je. Ha, ketebalan untuk setiap layer tu. Okey. Lepas tu kita masuk lagi yang kedua, ini adalah clay. Clay pun dia automatic akan setkan negatif 3 kat sini, automatic. Yang nak perlu ubah lah. Okey, berapa kedalaman dia? Kedalamannya adalah Daripada 3 meter hingga ke 6 meter kan. Daripada negatif 3 kepada negatif 6. So, ketebalannya juga adalah 3 meter. Haa. Okey. Kosong hingga negatif 3. Negatif 3 hingga negatif 6. So, maknanya 3 meter untuk pit dan 3 meter untuk clay. Okey. Okey, lepas tu kita tekan ok. Okey. Alright. Kenapa tak boleh ni? Oh, sebab saya dah ada dua borehole tadi eh. Sebab saya dah buat dua borehole tadi. Ha ni dah borehole tiga. So yang ni tak eh. Hmm. Okay uh, kita start balik lah. Eh. Kita start lah. Hmm. Ni lah. Do not save. Okey, so yang ni adalah environment. Hmm. PBD. Okay Okey. Okey, lepas tu kita pergi pada model kita. Ni adalah uh, place train, ni adalah 15 node. Okey, unit ni terpulang pada awak lah. Awak nak masa tu dalam day ke, dalam saat ke, terpulang lah. Okay. yang boleh ubah lah kat sini. Ikut, ikut unit yang sesuai lah. So, yang ni kita gunakan default values. Okey, yang ni tadi uh, X kosong. X maksimum adalah uh, um, berapa? Berapa? 8 campur 12, 20. Eh, jap 20 ke? 8 campur 12, 20 20 campur 10 30 lah sorry 30. Okey 30. Okey, y minimum kosong. Okey. Y maksimum adalah Okey, y maksimum adalah 4 meter lah. Kan sebab tinggi model kita environment 4 meter. So klik je kat situ. Okey. Lepas tu pergi pada bohol, klik pada kosong kosong eh, koordinat ni kosong kosong. Okay, klik kosong kosong. Okay, so kita kena setkan ground water table kita pada negatif satu, pada uh, di bawah permukaan air lah, di bawah permukaan tanah satu meter. Eh. Lepas tu kita addkan layer kita. Layer pertama adalah uh, pit. Okay, so kosong hingga, so kita setkan Top and bottom ni. Top berapa. Bottom berapa. Okey. So top kosong. Kau tengok kat sini. Top kita kosong. Bawah ni adalah negatif 3. Kat sini negatif 3. Kat sini adalah negatif 6. So kita kena setkan negatif 3. Tekan enter. Lepas tu add kan lagi. Add. Negatif 3 ni dah automatik lah. Okey. Awak tak boleh ubah yang ni. Kan. Tak boleh ubah yang ni. So awak ubah kat sini lah. 6 meter. Okey, so awak tekan okey. ha, dia akan jadi macam itulah. Okey, kosong hingga 30 meter eh. Sorry, 30 meter bukan bukan 20 meter eh sebab embankment tu dah 8 meter campur dengan slope tu 12 meter, campur lagi kita tambah lagi 10 meter eh untuk untuk extend dia punya boundary. Okey. Hmm, boleh faham tak ni boleh ikut? Boleh? Eh? Alright. Dah ada benda ni. Dia tak faham apa-apa sebenarnya. Dia tak faham pun. Dia tak faham. Oh, ni layer je. Tapi sifat dia apa, sifat ni apa, kita tak tahu. Okay. So, sekarang ni kita akan create-kan pergi pada yang ni, show material. Okay. Pergi pada show material. Tekan show material. So, awak klik kat situ. Bila awak klik, okay, dia akan keluar benda ni. Okay. Dia akan keluar benda ni. So, apa yang awak perlu buat adalah kat sini dia ada banyak tau. Dia ada banyak dia punya uh, type of material lah. Okay, yang pertama adalah soil and interfaces. So, kalau awak nak uh, soil uh, nak modelkan soil, awak kena gunakan, gunakan yang ni. Kalau awak nak modelkan uh, sheet pile ataupun pile, awak boleh gunakan plate. Kalau awak nak, guna, nak modelkan geogrid, awak klik pada geogrid. So, dia akan pergi pada geogrid material lah. Okey, kalau awak nak pada embedded beam row, okey awak boleh klik kat sini. Dan juga anchors, awak klik kat sini. So dalam kes ni kita nak modelkan soil sebenarnya, kita nak modelkan soil parameters. Okey. So bila soil parameters awak klik pada new. Ha, new ni kita nak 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 buat satu uh, apa material yang barulah. Okey. So kalau tengok kat sini, Kenapa tak Okey. Kalau tengok kat sini, okey. Material kita ni yang pertama apa? Material kita yang pertama adalah pit. Saya tulis pit kat situ. Ah, pit. Okey. Lepas tu Material model kita, kita bukan gunakan, kalau tengok kat sini, kita gunakan apa nama? Soft soil model, kan? Kalau tengok pada slide yang ni. Ha, ah, yang ni kan. So kita gunakan untuk pit kita gunakan soft soil model. So masukkan kat sini, klik kat sini soft soil model. Klik soft soil. Okey. Ah, drainage time. Ah, drainage ni macam saya bagi tahu uh, drain drain hanya untuk pasir, untuk gravel, kita letak drain. Okay. So, kalau untuk pit, untuk clay, kita akan letak undrain lah. So, kita klik undrain A. Okay. Color. Okay, color ni awak boleh tukar-tukar. Terpulang lah awak nak tukar warna apa. Warna pink lah. Eh. Saya ambil warna pink. Ha, warna pink. Untuk pit ni, saya ambil warna pink. Okay. tekan OK. Okay. Okay, bila awak tekan ni, dia dah bertukar lah. Lepas tu masukkan juga parameter ah ha, yang tu. Unsaturated parameter, saturated parameter. Okey, so kita masukkan. Kita tengok balik data kita ni. Okey. Okey, kalau pit unsaturated dia 8 saturated dia 12 watt ratio dia 2. Okey, masukkan. Okey, masukkan kat sini. 8 Kat sini masukkan 12 untuk saturated unit weight. Okay. Dan juga watt ratio. Watt ratio tadi berapa? Watt ratio tadi kita tengok kat sini. Watt ratio-nya adalah 2. So masukkan 2. Okay. Masukkan watt ratio ni 2. Kat situ. Alright. Ah, ha, ni dah masukkan lah. Saturated. Saturated unit weight dan juga watt ratio lah. Kat sini masukkan. Okey, boleh ikut. Boleh? Boleh. Okey, kalau tengok ni dia sangat senang sebenarnya. Kalau tengok atas ni, okey, dia ada general. Lepas general apa? Lepas general? Sergeant. <laughs> Lepas general apa? Okey. Pergi pada parameters. Nampak tak star, star, star? Tu star tu maknanya awak kena buatlah tu. Okey. Ha ni pentinglah ni kan. Terma ni terma ni tak perlu pun tak pun. Awak nak set pun boleh. Ha tapi yang ada star, star, star ni pentinglah yang awak perlu buat. Okey. Bila pergi pada meters, ha kan bila kita gunakan soft soil, eh, dia akan ada lambda dan juga kappa kat sini. Okey, lambda dan juga kappa. So masukkan lambda dan kappa nilai lambda dan kappa mana? Ah ha, lambdanya Kapalnya 0.03. Okey, masukkan 0.15 dengan 0.03. 0.15 kappa 0.03 ha, masukkan nilai dekat situ. Okey, ada nilai lambda dan kappa. Okey, ini adalah alternatif. Jadi dia automatikkan ke lah, tak perlu nak key in. Dan awak kena key in ah, ha, C, V dan tak ada C angle. Ni. Okay, tengok balik parameternya. Okay, mana dia punya tu? Tengok pit. Eh? Ah, ha, pit. Ah, uh, cohesion dia 2. Friction angle nya 23. Tak ada C angle nya 20. Kosong, eh? So 2, 23. So, masukkan kat sini. 2, 23. Dia ada angle kosong. Okay. So yang ni, stiffness ni dia akan automatik kira lah. Okay. Dah. Boleh? Masukkan yang tu. Ni dah, dia tak dia dah tak ada star kat sini kan. So klik pada ground water. Ground water. Okay, kita guna. Ya, yeah, ya. Yeah. Ha? Tak ada ground water? Kenapa tak ada ground water? Ha? Ya ke tak ada ground water? Apa dia? Flow parameter. Uh, flow parameter. So mungkin awak tak update kot punya flexis tu. Okay, so yang kat sini kita tengok uh, dia punya Okay, dia punya ni Next slide Okey, dia gunakan model Van Gennuchen salt Type Clay. Okey, so kita klik kat sini. Uh, mana ni? Standard. Okey. Sekejap ni. Eh. Pasal tak ada Van Gennuchen kat sini ya? Eh? Okey ataupun uh, yang ni tak penting sangatlah sebenarnya sebab yang ni okey kita akan tengok dua benda saja iaitu KX dan juga KY pemriti kat sini. So uh, boleh key in sendiri ya. Ah uh, boleh key in sendiri kalau tengok kat sini. Okey KX dan KY nya adalah 0.1 dan juga 0. 0 0 0 0.5. 0.1, 0.05. So, masukkan 0.1 kat sini. Kat sini, 0.05. Okey, masukkan kat situ. Itu je dua benda yang penting lah. Ni tak ada masalah. Okey. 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 Boleh setakat ni? Boleh eh? Boleh ikut? Okay, so yang penting adalah Kx dan juga Ky eh? 0.1 dengan 0.05 Siapa buat trajil lah? Trajil siapa buat? Bukan Eh? Alright. Um. Okay dah eh. 0.1, 0.05 eh. Okay, masukkan yang tu. So, kita, bila kita thermal, thermal ni tak payah ubah lah. Kita tak guna thermal lah. Eh? Interfaces, okay, rigid eh. Tapi sebenarnya kita boleh setkan manual. Tapi tak apa, yang ni kita gunakan rigid. Okay, initial, Okey, initial automatic lah eh. Okay, not ni ditentukan automatic lah. Okey, so dah selesai semua dah tak ada star kat situ. So kita klik okey. Alright. Lepas tu, okey, yang ni baru kita klik kita createkan yang pertama. Pit. Okey, kita kena create juga untuk clay. So awak kena buat satu satu satu. Okey, kena masukkan. Tapi disebabkan kita nak cepat, okey, kita nak cepat, So, saya dalam ni sebenarnya dia dah setkan data lah. Data-data yang berkaitan dengan contoh. Okay. So, kalau nak cepat, awak boleh nak key in satu-satulah kalau awak nak. Tapi saya tunjukkan dengan cepat lah. So, pergi pada show global. Kalau ada show global ni. Ada tak show global? Ada? Okay. Tekan show global. Okay, dia keluar benda ni. Okey kalau nak tengok uh, show global ni kita ada tutorial 1 tutorial 2 tutorial 3 okey banyak tutorial ni kan so untuk untuk tutorial kita ni kita gunakan tutorial 4 ha ni tutorial 4 Okay, kita ada clay, kita ada environment kita ada pit kita ada sand so sand ni tak pakailah dalam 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 kita punya ni tak pakai so yang pit ni kita dah masukkan, eh. sebenarnya pit ni kita dah masukkan, tadi data satu-satu ni, so sekarang ni kita masukkan clay, Okey, kita masukkan clay, klik pada clay tu klik, Okey, sehingga dia keluar warna biru, klik dan dapat masukkan kat sini okay, masukkan dia tu masuk kat sini untuk clay dan untuk embankment material, awak klik kat situ Okey, awak masukkan sebelah kiri sudah ada kat situ lah So dia ada tiga material eh? Tiga material. So yang ni aku boleh edit lah eh. Untuk clay ni aku boleh edit kan lah. Aku nak edit. Semua parameter dah ada lah. Okay. Semua parameter dah ada. Sama macam yang saya bagi ni lah. Dalam powerpoint ni. Semua sama macam yang saya bagi ni. Okay. Tapi untuk projek awak nanti awak tak boleh buat macam ni lah. Projek awak nanti awak kena gunakan parameter yang berlainan. Awak kena key in satu-satu. Okay. So yang ni kita letak clay lah. Kan? Kan? Guna kata soft soy, unrain. Okey, colour ni terpulang lah pada awak nak ubah colour atau apa. Okey, yang ni saya ambil warna kuning lah. Okey, warna kuning. Okey. Mana? Okey. Saya ambil warna kuning. Uh, Okey. Okey. Ha, clear dah warna kuning, pit warna pink. Okey, environment saya saya nak tukar juga. Awak klik, double klik pun boleh, awak edit pun boleh eh. Kalau awak double klik pun boleh juga ah buka. Okey. Okey, yang ni pun saya tak nak ni warna biru ni, saya nak warna lain you know, lah. Warna apa eh? warna hijau. Lah. Okey saya nak warna hijau ni. Okey so saya klik okey je. Okey so dah ada tiga parameters kita. Okey. Dah ada tiga parameters. Right. Okey yang ni pun awak boleh edit lah sebenarnya letaklah environment sajalah. Delete eh. Lah. Okey. Okey, tekan ok lah. Alright. Okey, boleh setakat ni? Boleh? Okey, awak nak hide global pun boleh lah. Boleh Eh? Okey, sekarang ni saya nak tunjukkan macam mana kita nak assignkan material ni. Ah, ha, ni pit, yang ni clay kan? So, ada dua cara lah. Eh. Saya tunjuk salah satu lah. Okey, yang pertama ni adalah pit. So, awak ambil pit ni. Klik pada pit. Awak tarik dia masuk ke dalam pit punya area. Klik kat situ. Okey, so dia dah tukar warna purple. Okey, dia dah tukar warna purple. Okey. Ini satu cara. Cara yang kedua. Okey, ini tekan okey je. Cara yang kedua adalah awak klik pada clay ni. Ya, eh, sekejap eh. Ish. Okey, awak klik pada clay ni. Sekejap eh, alamak. Okey. Okey, kat sini ada material. Okey, awak tambah kat sini. Sekejap. Cancel. Kan? Okey, kat sini dah ada benda ni lah. Okey, awak klik je. Yang ke, yang yang kedua ni lah. Clear kan yang kita buat ni. Ha. So, okey. So, sekarang ni kita dah ada benda ni lah. Okey, kita dah ada. Hmm. Okey. Okay. <clears throat> Okey, so kita dah ada clay dan juga pit dan juga clay eh. Alright. Boleh? Setakat ni boleh? Ada yang masalah. Boleh ke tak boleh? Boleh boleh ya. Eh? Alright. So kalau tengok kat sini nampak tak ada star kat sini? Okey star tu uh, dia minta awak buat, buat sesuatu. Apa yang awak, awak tak buat sebenarnya? Dia minta buat sesuatu ni kat atas ni kan? So yang awak tak buat adalah awak tak save. So pastikan bila buat modeling ni awak save kan eh kalau tak nanti sia-sia je awak buat eh. Backup kadang-kadang ada masalah komputer masalah ni. So awak save kan jangan lupa save. Okey, save ni kat mana file yang awak nak lah. Jangan jangan tertukar pula kan eh, file nya. Okey. Ha, save ada kalau saya ni saya save kat desktop. So terpulang pada awak lah awak nak save kat mana. Okey, saya save kat desktop je. Save. Sebelum so, dia save dia hilang lah. Okey, dia keluar nama nama file dia dah hilang dah save lah kat situ. Jangan lupa save eh. Bila buat, buat sikit awak save. Buat sikit awak save. Okey. Awak tengok yang ni dia a Placeis 2D ni dia agak senang eh lah, version yang ni agak senang. Di step-step nilah ni soil. Kita dah lukiskan soil kita ni. Kita dah assign material untuk soil. Dan kita pergi pada structure. Uh, structure ni adalah yang tak melibatkan tanah yang asal. Ah uh, itu dipanggil structure. Awak nak letak pile, awak nak letak anchor, awak nak, good, nak letak geotextile. So, itu adalah dalam structure lah. <coughs> okay. So, bila klik pada structure. Ha, so, dia dah, yang soy ni, dia dah macam uh, nak kata inactive. Uh, tak nampak lah dia punya ni bela lah kan. Uh, ha, sebab kita sekarang ni nak fokus pada structure kita. So, structure kita ni adalah... Kalau tengok kat sini, okay, struktur kita ni adalah macam ni. ya. Eh. Ha, struktur kita ni adalah embankment tapi embankment ni kita nak construct dia dua layer. Tinggi dia 4 meter tapi kita nak construct dia dalam 2 meter, 2 meter. Kan? Ha. So, untuk buatkan benda ni, untuk sketchkan benda ni, awak kena tahu berapa koordinat kat sini, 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 berapa koordinat kat sini dan berapa koordinat kat sini, kat ujung ni. Okey, berapa koordinat kat sini? Yang ni dekat environment ni. Yes, kat sini adalah kosong. Kosong. Okey, berapa kot dia naik kat sini? Ha? Kosong dua. Ini, ujung ni hujung ni. Hujung ni adalah dia X dulu yang baru Y. Yes. Tiga puluh kosong. Y kosong lah kan? Okey, yang kat sini berapa? X-nya kosong, Y-nya adalah 4. Yang kat sini? ah ha, 20. Kan, tu kan 8 meter je. 8, 4. Ha, 4 bukan 8 kosong. Sebab Y ni, uh, apa nama? 4 meter Okey, kat sini berapa? Kosong. Dua. Kan? Kat sini? Tak tahu. So, kalau awak boleh kira sendiri, awak taulah tahulah koordinat. Okey, tapi saya akan tunjukkan kaedah lain lah. Awak tak payah nak kira koordinat. Awak guna kaedah ni, awak akan dapat lah. Okey. Okey. So, kita tengok yang ni. Kita pergi pada 2D. Sekarang ni, kita nak lukis structure kita, kita ada tak function yang ni? Create soy polygon, ada tak? Ada eh? So, awak klik pada yang nampak yang kecil yang tu, kecil yang tiga segi yang kecil sebelah kanan tu, bawah tu, awak klik kat situ, dia ada bagi banyak option kat sini. Okay. Uh, Create soil polygon pun boleh Rectangle pun boleh uh, Contour pun boleh Cut polygon Ada tak cut polygon? Ada? Ada? Alright So untuk polygon ni dia boleh macam-macam shape lah kan Macam-macam shape yang boleh buat Kalau rectangle ni bentuk segi empat Segi empat je lah Segi empat tepat eh. uh, Bentuk segi empat je dia boleh buat Okay So untuk case ni sebab Slope kita ni bukan bentuk segi empat So kita akan gunakan polygon eh. Create soil polygon. Okey, klik pada create soil polygon. Klik kat situ. Okey, kita tengok tadi Poin yang pertama kita tadi adalah kosong kosong. Nampak dekat sini? Kan kosong kosong. Apa klik pada kosong kosong, lepas tu klik pada 30 kosong klik pada 84 klik pada 04 dan kembali pada kosong-kosong. okey so itu yang kita kena lukislah okey So yang pertama adalah kita klik pada koordinat 0 0. Klik 0 0. Lepas klik uh, apa nama 0 0 pergi pada 30 ke tadi? Bukan 30 kan, 20 kan? Memang kita 20 kan? Bukan 30. Ha, 20 kosong. Bukan 30 eh. Silap tadi eh. Pergi pada 20. Lepas tu pergi kepada. 84. Ha, awak tengok 84. Mana koordinat 84. Haa tu 84. Ini 84. Pergi pada. 04. Okey lepas tu right click. Ha, so dah dapat dah kita punya. Kita punya material lah. Haa ni. Ini adalah environment kita lah. Boleh dapat semua? Boleh? Jangan gunakan uh, 30 ya, silap tadi. Kat sini bukan bukan 3 eh, ya. kat sini hanya 20 saja. 20 kosong eh. Sebab 30 tadi termasuk yang kat sini kan. Ha kat sini baru 30. Kat sini hanya 20 saja. Okey, so ah uh, lukiskan macam ni. Okey, ada masalah? Nah, dah jadilah kita punya environment ni dah jadi separuh. Okey, siapa ada masalah? Ada ke tak ni? Ada, ada. Ada. Oi, fokus ah. Kan? <laughs> alright, alright. Ada masalah ke tak ni? Okay, Boleh sambung tak? Boleh eh? Ha, ya? okay. ah, alright. Okey, so kita dah lukis ni. Cuma sekarang ni kita nak lukis eh, yang layer yang kedua ni. Kan? Ni kita lukis satu ni. So kita nak pecahkan kepada dua bahagian sebab kita nak buat construct a uh, uh, every two two meters kan. Okey, saya tunjukkan awak tak perlu nak cari koordinat. Awak gunakan cut polygon. Okey, ada function kat sini. Pergi pada yang create yang ni. Okey. Klik pada yang apa? segitiga kecil bawah tu. Klik. Awak ambil function cut polygon. Okey, awak ambil function cut polygon, klik pada cut polygon. Okey, pergi pada koordinat separuh tu kan, 0 2. Ha, kat sini. Klik pada 0 2. Lepas tu awak tarik eh, kalau ni, okey, bila awak move ni dia akan bergerak-gerak suka hati dia lah nak ke mana kan. So kalau awak tak nak dia bergerak, awak tekan shift button. Bila awak tekan shift button dia akan jadi tegak, dia tak akan berubah. Awak move ke sana macam mana pun dia tak akan bergerak. Okey. So itu tujuan shift. Awak tekan shift. Kiri okay, tak gerak. So sekarang ni bila awak tarik, okey awak kena tarik di luar daripada poligon tu. Jangan letak kat sini. Awak mesti tarik tu mesti ada di luar. Tak kisahlah kat sini ke kat sini ke terpulang ah. Okey. Janji di luar daripada poligon. Okey, awak klik kat sini. Contohlah klik kat sini. Okey. Klik. Awak pun right click. Okey, bila awak right click, awak pergi pada yang ni, select ni dan dia dah cut sebenarnya polygon tu kepada dua bahagian. Okey, tanpa awak tahu pun berapa koordinat kat sini. Ha, so dia dah bagi kepada dua bahagian lah. Okey, boleh? Boleh. Alright. Dah boleh sekarang ni kita tak assign lagi material kat sini. Kita tak assign lagi material. So material kat sini adalah embankment. So macam mana nak assign tadi? Okey, awak pergi kepada awak klik kat sini, pergi right click. Okey, right click kat sini. Okey, awak pergi pada yang ni, awak right click. Awak pergi pada soil, set material. Okey, yang ni kita pilih tadi apa? Embankment eh. So kita klik kat situ. Ha, dah warna hijau lah. So mana warna hijau tu? Maknanya kita dah assign material. Okey. Sama juga yang ni. Right click pergi pada soil, pergi pada set material, kita setkan dia adalah embankment tadi ya. Okey, dah siap. Ah, okey dah siap eh. Okey, setakat ni boleh? Alright. Okey. Sekarang ni okey kita nak bandingkan sebenarnya. Kita nak kita nak bandingkan okey. Uh, macam mana consolidation rate ni bila ada PVD dan juga without PVD. Ha. Ada PVD dengan without PVD. So dalam kes ni kita akan sketch siap-siap kita punya PVD dalam model kita ni. Okey tetapi dalam model dalam place ini kita boleh activate ataupun deactivate benda tu. So kalau kita deactivate maknanya benda tu dia tak akan kira dalam dia punya analisis. Kalau kita activate maknanya kita dia akan kira dalam analisis. Okey. So awak kena lukis PVD dalam model awak ni. So macam mana nak lukis PVD? So kalau awak tengok kat sini aa uh, Okay, PVD ni. Haa, ya, ni lah PVD ni. PVD ni, uh, Okay, saya nak every 2 uh, meter lah. Every 2 meter, kita letak PVD. Okay, contohnya macam ni. Okay, contohnya. Okay, kat bawah ni kan. Kat bawah ni adalah model kita. So, bawah ni kita letak, Ah uh, ni adalah PVD lah. So spacingnya center to center saya nak 2 meter eh. Okey, daripada sini ke sini adalah 2 meter. Semua 2 meter. Okey, sampai kepada ah uh, hujung ni, hujung uh, apa nama? hujung environment. Tapi yang yang dekat sini, disebabkan ni adalah simetri, so yang ni adalah 1 meter sahaja. Untuk yang pertama ni 1 meter dan seterusnya 2 meter eh sebab ni simetri sebab separuh kat sini okey separuh kat sini akan ada lagi PVD so kat sini pun 1 meter kan so bila 1 meter kat sini meter 2 meter kat sini so kat sini PVD juga kat sini ini PVD ini bukan PVD eh ini bukan PVD so ini adalah PVD so kita kena sketch juga dalam model kita PVD so PVD ni Uh, kita assume kita akan modelkan kita akan install sehingga kedalaman clay lah habis lah kita cucuk habis kita cucuk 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 habis sampai kepada yang ni okay? so macam mana kita nak install PVD ni macam mana kita nak modelkan PVD ni sebenarnya PVD ni adalah tujuannya kita nak alirkan air kan itu tujuan PVD so sama konsepnya dengan drain okay? sama konsepnya dengan drain so kita klik dekat sini mana Ah, uh. ha, klik dekat ni. Okey. Klik dekat yang ada lambang hydraulic condition. Okey. Create hydraulic condition. Ah ha, ni. Create hydraulic condition. Aku klik yang segitiga kecil bawah tu. So dia ada pada tiga function kat sini. So dia ada create well, dia ada create drain then dia ada create groundwater flow boundary condition. So untuk createkan PVD, kita create drain eh, bukan well eh, drain. So awak klik create drain ni. Okey. Okey, so kita akan uh, letakkan dia 1 meter daripada sini. Okey. So kita klik kat sini satu kosong eh koordinat satu kosong kita klik koordinat satu kosong klik kat situ dan tarik ke bawah sampai sini dah. satu negatif enam ha, so lepas tu kita escape lah kita escape so kita dah lukis satu PVD kat situ dan kita ada lagi kita kena lukis lagi jaraknya dua meter kan so kat sini adalah satu so kat sini bila dua meter dia akan jadi tiga lah tiga kosong sama juga Klik kat sini. Create drain. Klik pada 3, 0. Dan seterusnya, 3, negatif 6. Right click. Ha, so, sekarang kita dah lukis 2. 2 PVD lah. So, awak kena lukis lagi PVD sampai ke sini. Okay. Boleh buat satu-satu. Ataupun. Ataupun awak boleh uh, klikkan array. Eh. Okey, untuk create array ni, awak klik dekat satu ni, satu PVD yang yang paling yang latest lah yang buat. Awak klik create array. Okey, awak klik create array dekat sini. Okey, so sekarang ni bila awak buka ni dia akan keluar macam ni. So kita boleh buat sama ada kita nak in x direction, in y direction pun boleh buat eh. So kita nak sekarang ni dia bergerak dalam X direction kan. Number of column berapa daripada sini ke sini? Okey, katakanlah kita buat 6 lah, eh? 7 lah. Berapa jarak antara kolom? 2 meter kan. Okey, 2 meter. Lepas tu kita akan tekan OK. So, dia automatik akan createkan untuk kita. Oh, dia tak bagi lah. Eh? Okey. Oh, kalau dulu dapat. Eh? Sekarang tak dapat lah. Tak apalah. So, kena buat satu-satulah. Okey, kena buat satu-satulah. Dia tak bagilah. Uh, tak apalah kita buat satu-satulah. Kita buat create drain. Okey, lima pula. Ke sini. Right click. Okey, pergi lagi. Kat sini. Tujuh pula. Okey. Sini. Right click. Okey, sini pula right click kat sini kat sini right click kat sini kat sini right click kat sini kat sini right click okey right click kat sini kat sini right click okey cukup lah sampai situ ah so kita ada berapa ni PBD satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Ada sepuluh PBD. Okey, boleh? Boleh, dah siap semua? Dah siap semua? Alright, semua dah siap. Jangan lupa save. Eh? Ha, dah, dah keluar star kat situ. Jangan lupa save. Klik save je. Okey. Alright, so sekarang ni dah siap, kita akan pergi pada next step lah. Yang pertama tadi saw, yang kedua structure, yang ketiga adalah mesh. Okay, so kita akan pergi pada mesh. Klik mesh. Ha, dia keluar benda ni. Bila klik mesh, dia akan keluar benda ni. Okay, lepas tu, awak tekan yang generate mesh. Okay, yang ada play button tu. Okay, yang ada play button. Okey awak tekan generate mesh. Okey awak tekan je. Tekan je. Okey kat sini kita boleh pilih elemennya. Sama ada kita nak very coarse, coarse, medium, fine, very fine. Terpulanglah pada awak. Tapi semakin banyak elemen, maknanya very fine mesh lagi lagi lah kita nak buat calculation lah. Okey. Okey untuk yang ni kita gunakan medium lah eh. Kita gunakan medium. Dia tekan okay je. Dia tekan okay. Okey. Yang ni bergantung kepada punya kelajuan laptop lah eh. punya prosesor lah. Kalau prosesor i9, hui laju je. i7 pun okey lah. Saya punya ni laptop saya ni i5 pun okey. Kalau i3 tu dia slow sikit lah. Okey. So, eh dia tak keluar apa-apa kan. Okey. So, kalau awak nak view awak punya machine awak klik dekat sini view mesh okey awak klik dekat view mesh okey dia akan dia akan bagi output lah eh kita punya meshing ha kan dah cantik nampak so yang ni kalau awak nak besarkan awak boleh klik kat sini lah ha ni pergi ke kesa kat situ tarik. Okay, boleh tarik okey boleh besarkanlah kalau awak nak ha So ini sebenarnya elemen-elemen ni. Ah ha, ini dinamakan sebagai elemen. Ini elemen, ini satu elemen, ni elemen yang kecil-kecil ni semua ni elemen eh. Ah ha, ni semua elemen ni. Knotnya kat mana? Knotnya berada kat sini, kat sini, kat sini jadilah kita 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 select tadi a uh, 15 knot kan. Ha, so dia berada kat sini tapi dia tak tunjuk lah knot kat sini. Tapi sebenarnya kalau nak nak tunjuk knot boleh eh. Kejap eh pergi pada mesh Eh, pergi kepada hmm. ah ha, ada berapa elemen kita ni sebenarnya kalau nak tahu elemen nak pergi mesh oh, pergi elemen number so dia akan bagi elemen number sampai berapa tu ah, ha, sampai ribu-ribu elemen eh? ni elemen pertama kedua ketiga keempat kelima keenam tujuh lapan ah, eh? okey kecil-kecil tu pun ada eh oh, last kali sampai satu satu dua apa tu kalau kosong banyaklah elemen eh. banyak elemennya so kalau tak nak ni buat buang kadang-kadang lah. benda ni tak perlu run. tak perlu run. nak buat antik dekat sini alright ha Okey, ini yang kita yang kemungkinanlah yang awak boleh masukkan juga lah dalam report awak. Okey, dalam report awak masukkanlah ini adalah meshing untuk model saya lah. Okey, meshing untuk model saya. Ambil je. Gunakan apa nama? Ah ha, ni. Gunakan snipping tool. Okey, ambil gambar ni, masukkan dalam report. Okey. Okey, close. Alright. Dah siap kita punya meshing. Jangan lupa save. Save lagi. Okey, lepas tu pergi kepada flow condition. Okey, pergi pada flow condition. Alright. So sekarang ni, okey kat sini, okey dia dah tunjukkan yang warna biru ni adalah global eh. Global ni maknanya kat sini adalah ground water table. Uh, pada kedalaman 1 meter ni adalah ground water table. Okey. Okey, kalau tengok kat sini, okey kita sekarang ni kita benarkan air keluar daripada sini eh. Sebab ini adalah boundary eh. Ini nama boundary condition eh. Ini adalah boundary. Ha, ni semua ni adalah boundary. So, air kat sini, kita benarkan dia keluar ke sini kan. Okay, kita benarkan dia keluar ke sini juga. Ah, sebab kat sini bawah ni adalah sand. Tetapi, kita tak benarkan air keluar melalui simetri ni. Okay, simetri ni kita tak benarkan. Eh? Air tak boleh keluar lah. Air akan keluar ke sini. Uh, ke sini dan ke sini sajalah Okay. So, kita akan close boundary Close water boundary. Kat mana? Bermula daripada 04 sehingga kepada 06. Awak close. Okey, right click. Okey, close. Boleh? Okey, dah close. Jangan lupa save. And then, yang ni yang paling penting lah. Eh. Ni paling penting. Last step ni paling penting lah. Yang awak kena tahulah stage construction. Okey, kau klik pada stage construction. Okey, dahkan keluar benda ni. Okey, pastikan yang embankment ni tak nampak kalernya. Yang ada hanya tanah. Okey. Ha? Ada warna? Ada warna hijau. Alright. Okey, tak apa tak apa. Ada warna tak apa. Jangan risau. Okey, bila keluar benda ni, dia akan keluar automatik dia akan keluar initial phase. Okey, automatik dia akan keluar initial phase. Awak double click initial phase ni. Okey, double click. Bila awak double click Okey, bila double click dia akan keluar satu lagi uh, Windows lah. Okey. Okey, yang ni calculation type ni Okey, kalau awak tengok kat sini kita gunakan defaultnya cannot procedure. Okey, apa itu cannot procedure? Ah, so, eh, baca lah kat sini. Kita boleh gunakan juga gravity loading. Kita boleh gunakan juga flow only. Okey, gravity loading ni kalau initially-nya dia bukan horizontal. Contohnya, awak modelkan slope. Awak tak boleh gunakan Knot procedure. Awak gunakan gravity loading. Tetapi disebabkan kita punya model ni adalah horizontal, tegak macam ni. Okey, tegak ni. Asalnya memang tegak kan? Lepas tu baru kita construct embankment. So, kita boleh gunakan k-not procedure. Okey, so yang lain sama, loading type gunakan stage construction, summation of m weight 1. Okey, calculation ni based kepada phreatic level. Okey, ni tetap eh. Ni tetap. Awak tekan je kat sini. Okey. Dan kalau ada ada yang Ada color kat sini Okay ada color kat sini Sepatutnya awak kena buang sebab Initially memang tak ada environment Okay so macam mana nak buang Macam saya ni memang tak ada Kan Okay kalau nak buang Awak klik pada bahagian yang ni Ni Awak right click Awak deactivate kan Okay contohlah saya Activate kan ada color lah Ha, contohnya yang ni ada colour lah. Contoh lah eh. Kan. Contohnya saya punya ada colour macam buat jugalah. Tapi saya tak nak benda tu sebab ini adalah initial phase. Initial phase saya tak nak ada embankment. Saya nak hanya tanah yang asal dekat sini. Okay. Okay so awak pergi pada ni right click awak deactivatekan benda tu. Tak adalah. Kan. Sama juga yang ni awak deactivate kan. Tak ada. Okay. Dan sama juga macam drain ni. Okey, nak awak nampak ni PVD ni. PVD ni warna grey. Warna grey ni maknanya dia tak aktif. Okey, dalam calculation kita tak ada lah benda ni. So, kalau awak nak buat comparison, awak boleh save as, yang ni save as without PVD. Yang satu lagi, save as with PVD. Dan awak akan compare result awak nanti. Ah, ha, faham? So modelnya tak perlulah nak buat banyak-banyak. Awak awak sketch sekali je, awak activate, deactivate pun boleh. Ataupun awak nak uh, apa lagi ya eh? uh, awak nak ubah dia punya length pun boleh eh. Awak nak ubah length ni pun boleh. Sebenarnya lah. Okey, nanti saya tunjuk macam manalah. Okey, so sekarang ni initial phase pastikan tak ada benda ni lah. Okey, yang ni kita akan buat without PVD ya. Eh. Without PVD lah. Kita akan buat dulu. So warna PVD ni pastikan warna grey ya. Kalau aktif dia macam mana sebenarnya? Okey, sebenarnya kalau nak aktifkan awak klik kat situ. Okey, sebab yang ni dah jadi ni, awak klik kat sini. Okey, awak kena tekan control eh untuk select yang ni. Seterusnya tekan control, jangan tekan shift. Okey. Okey, lepas tu awak right click, awak activate kan. So, kita nampak dia warna, Dia dah warna lain lah kan. So, bila ada warna kat sini, bermakna dia dah aktif. Okey. So, untuk yang pertama ni, kita tak nak lagi dia aktif. So, kita deactivate kan lah benda ni. Tekan, tekan control, tekan select pula yang ni. And then, kita deactivate lah. So, warna dia warna grey lah. Alright. Okay. Okay. Selepas initial phase ni, kita akan buat satu lagi step. Step apa? Step yang pertama, kita akan construct environment layer 1 dekat sini kan. Okay, kita akan construct. So, macam mana nak construct? Kita akan tambah phase. Okay, kita add phase. Awak klik kat sini, add phase. Klik. Dia akan keluar satu phase baru kat sini. Ya? Namanya phase 1. Okay. Phase 1 ni kita, kita nak uh, edit dia. Okey, so kita double click. Okey, dia keluar benda ni. Okey, dia keluar pop-up Windows ni. Okey, so kita, yang ni kita namakan lah supaya awak tahu step apa sebenarnya kan. Okey, yang ni katakan awak tulis Embankment Layer 1. Embankment 1. Okey, start from initial phase. Betul lah tu. Kan. Okey, yang ni yang penting, calculation type ni, dia defaultnya plastik ya. Eh? Default plastik. Tapi kita tak nak plastik kita nak consolidation. So, awak boleh baca lah kat sini apa itu plastik, apa itu consolidation, apa itu safety, apa itu dynamic, apa itu fully coupled flow deformation. Okay. So, sebab kita nak kita nak dapatkan consolidation versus time, so kita perlu gunakan consolidation. Uh, apa calculation bukan plastik calculation plastik ni dia tak tunjukkan time. Dia tak ada time. Dia bagi uh, terus berapa deformation. Uh, so kita kita tak nak macam tu sebab kita nak time. Safety pula, okey safety pula kalau kita nak dapatkan factor of safety. Contohnya kita modelkan slope. Okey slope ni berapa nilai FS. So kita gunakan safety calculation. Kalau Uh, awak modelkan dynamic movement, contohnya kereta lah, kan? kereta tu lah dynamic load. So awak modelkan gunakan dynamic, so awak pilih dynamic calculation. Okey. Kalau fully coupled flow deformation, okey, yang ni uh, dia bergantung kepada deformation dan juga total pore water pressure. Okey, total pore water pressure. Okey, untuk kes yang ni kita gunakan consolidation. Okey. Okey, ni sama, stage consolidation sama, mvic sama, kinetic sama. Okey, time interval. Time interval ni berapa lama kita construct kita punya uh, embankment. Okey, yang tadi kita setkan 7 hari ya. Eh. So kita setkan 7 hari lah. Okey. So kita akan construct embankment layer pertama tu sebanyak selama 7 hari ya. Eh. Dan defaultnya, okay, reset displacement to zero, reset small strain. Okay, lepas tu okeylah, lah. Tu so, jangan usik apa-apa. Yang awak perlu, perlu ubah adalah, awak namakan yang yang ID tu sebagai environment 1. Awak tukar pada calculation type tu kepada consolidation. Dan awak setkan uh, time interval kepada 7 hari. Eh. Lepas tu awak tekan okay. Right. Sekarang ni bila awak tengok environment 1 ni sebenarnya sepatutnya layer 1 ni dia dah activate lah. Dia dah aktif. Tapi sekarang ni dia tak aktif. So apa yang boleh buat? Awak activate kan. Selectkan layer pertama ni. Awak activate kan. Layer yang ni. Okay, layer yang pertama ni awak activate kan. Dah warna hijau kan. Warna hijau, berwarna tu maknanya dia, dia dah aktif lah. Okay. So, selepas kita construct ni sebenarnya, kita akan biarkan dia selama 30 hari. Supaya berlakunya consolidation process. Okay. So, berlakunya consolidation process selama 30 hari. Okay. So, apa yang kita perlu buat? Macam mana kita nak modelkan, kita nak arahkan komputer ni, plexis ni, supaya dia faham, oh kita akan biarkan dia selama 30 hari. So, apa yang perlu buat? Awak tambah lagi face kat sini. Tekan lagi add face. Okay, akan keluar phase number 2. Okay, phase number 2. Sama juga macam prosedur yang tadi. Double click pada phase 2 ni. Okay, double click. Dia akan keluar benda ni. Dan yang ni kita namakan ID nya sebagai console 1. Consolidation 1 untuk layer pertama lah. Okay, yang ni jangan ubah. Okey, sama juga yang ni calculation type ni awak ubah kepada consolidation. Okey dan awak ubah time interval eh. Berapa hari? 30 hari. Itu saja yang awak perlu edit. Yang lain jangan usik apa-apa, biar je ikut je default ni. Okey. Lepas tu awak tekan okey. Right, so sekarang ni kita dah buat tiga step lah. Initial ha, boleh klik sebenarnya. Awak nak nampak dia punya ni kan. Initial tak ada apa-apa bila awak tekan embankment, dia ada benda ni. Bila awak tekan konsol, dia ada juga benda ni. Pastikan ada juga dalam konsol ni warna hijau kan ni. Jangan ada dua kat sini eh. Pastikan benda tu lah. Kalau tak nanti tak betul dia So bila dah buat konsol yang ni, kita akan construct lagi layer yang kedua. Okey, layer yang kedua. Sama juga awak pergi pada add face, dia akan keluar face number 3. So double click face yang ni. Namakan dia sebagai Embankment 2. Okey. Ni jangan usik apa-apa Okey, yang plastik ni yang awak tukar pada consolidation. Okey, dan juga time interval. Yang ni pun sama ya, eh. kita construct dalam masa tujuh hari lah kita buat Eh. Yang lain jangan usik apa-apa, awak tekan OK je. Okey, so bila kita tengok embankment 1 ni sepatutnya kita kita dah construct Amendment yang kedua. Tapi yang ni masih lagi inaktif. So kita akan activatekan benda ni supaya dia construct lah. Warna hijau. Okay. So kalau pergi pada initial phase macam tu. Pergi pada environment, dia ada satu. Consolation one memang ada satu. Bila kita construct lagi environment ada lagi satu. Okay. Okay. Boleh? Boleh. Boleh. Okey, dah siap. Dah siap eh. Last step lah, last step sebelum kita calculate. Dah nak habis ni sebenarnya. Okey. Kita akan pergi tambah lagi add face. Okey, dia akan jadi face number 4. Ini kalau kecil ni boleh expand dia punya ni lah. Ha, tarik je eh. Ha, tarik sikit. Okey, face number 4 pun sama. Awak double click. Okey, dia akan keluar benda ni. Yang ni adalah console untuk layer number 2. Kan. Okey sama juga calculation type ni pastikan nak buat tukar pada consolidation. Okey. Okey stage construction. Okey disebabkan yang ni kita dah habis construct. Kita tak nak lagi kita nak minimum excess pore pressure. Okey loading type nya adalah minimum excess pore pressure. Pastikan nak buat tukar yang ni ya. Minimum excess per pressure. Sebab yang ni kita tak, tak, tak nak tengok lagi set masa. Kita nak sampai bila dia habis consolidation. Ha, itu maksudnya lah. Bila consolidation ni habis. Consolidation habis apabila tak ada lagi excess per pressure dalam tu lah. Ha, tak ada lagi excess per pressure dalam soil. Okey. Di mana dia akan stop apabila Pore pressure nya bernilai satu lah. Dia tak boleh kosong kan. Dia at least satu lah. At least satu KPA ada excess pore pressure dalam tu dia akan stop lah. Okay, so maksud itu yang namanya sebagai minimum excess pore pressure. So yang ni kita tak boleh nak setkan interval lah sebab kita dah setkan minimum excess pore pressure. Itu saja yang awak perlu ubah. Okay, lepas tu tekan. Okay. Alright, dah siap kita punya ni. Model dah siap. Jangan lupa save. Ha, jangan lupa save. Ha, nanti tak ada tak ada elektrik, blackout. Ha, masalah. Komputer hang apa, masalah. Kan? Ha, Kurang-kurangnya bila awak save tu, awak ada lagi lah. Benda yang awak buat. Yang, yang, jangan awak save tu. Okey. Sekarang ni, dah boleh run sebenarnya. Okey, dah boleh run. Cuma, okey, cuma, Awak kena select beberapa point yang awak nak gunakan untuk analisis. Okey, so untuk untuk yang ni, untuk uh, embankment ni, apa parameter yang penting yang awak perlu tahu lah sebenarnya kan? Apa yang penting? Awak rasa lah. Apa parameter yang penting yang awak perlu tahu? Boleh bagi tak siapa-siapa? Kairil, Kairil. Apa parameter penting yang kita perlu tahu? Hmm. Boundary tak parameter kita nak tahu apa sebenarnya? Yang kita buat buat ni model ni kita nak tahu apa? FTFT hmm FTFT boleh lah tapi sebenarnya kita nak tahu berapa deformation kan Bila kita letak load ni bila letak tercang ni eh berapa eh dia punya deformation and then uh, berapa degree of consolidation Ha macam mana nak calculate degree of consolidation tu Ha yang penting, yang parameter yang penting dalam consolidation ni ada dua je sebenarnya yang pertama adalah deformation yang kedua adalah pore water pressure, excess pore water pressure, kan? Itu je sebenarnya awak tahu. Kalau dekat side pun, <coughs> kalau dekat side pun sebenarnya dua benda ni yang awak monitor. Ada lagi lah lateral lateral pressure, lateral movement kan, inclinometer. Awak letak inclinometer untuk untuk detect eh berapa eh movement bila bila awak construct benda ni, eh berapa movement kat sini? Ah ha, itu yang ah uh, Kat sini ada bangunan contohnya lah. Efek tak bangunan kat sini? Disebabkan oleh lateral deformation. Ha, mungkin awak nak tahu kat situ kan? Tapi dalam kes ni rumah tak ada. So yang penting awak nak tahu deformation. Dan juga pore water pressure. Okay. Excess pore water pressure. Alright. So sekarang ni awak kena pilih. Okay. Untuk deformation awak rasa lah eh. Kat mana point yang paling tinggi deformation lah? Kat sini ke? Demikian, dekat sini ke dekat sini ke dekat sini ke dekat sini mana ke mana-mana point mana yang lebih tinggi deformation dia awak rasa dekat sini bukan kat sini kat atas ni Ha? Huh? <laughs> Okey, betul lah tu. Kat sini yang paling tinggi lah kan. Yang paling tinggi lah deformation. Awak tak boleh select kat sini. Bila awak select kat sini, sebab apa? Sebab apa tak boleh select kat sini? Sebab initial phase memang tak ada kan? Memang tak ada tak ada ni. so kat sini kosong lah kan? Tak ada deformation. Kat sini pun kosong. Yang ni pun kosong. Yang ada ha, masa step yang ketiga ni kan. Phase yang ketiga baru ada. Tu so, tak betul lah. Kalau awak pilih dekat sini kan. Dia pilih dekat sini, asalnya pun dah ada. Maknanya sekarang ni kalau tak ada amendment dia kosong lah kan. So bila kita construct bangunan, dia dah ada stress. Dia dah ada deformation dekat sini. Ha, so titik yang awak kena pilih adalah titik yang kat sini. Ataupun awak boleh ambil banyak-banyak titik lah. Maksimum 10 point eh mungkin kat sini awak nak nak tahu eh berapa eh dia punya lateral movement kat sini dekat toe ni pun awak boleh ambil lah <coughs> dan juga pore water pressure <coughs> pore water pressure kalau boleh awak ambil lah mana-mana eh okey contohnya awak nak tahu eh berapa nilai pore water pressure pada titik tengah kat sini pit ni dan juga titik tengah pada clay kat sini ha, jangan ambil pada drain eh jangan klik pada drain kat sini sebab bila drain awak tak akan dapat monitor excess power pressure sebab sebab excess power pressure dalam ni kosong eh. so jangan silap kalau ada drain tapi yang ni sebab drain ni tak aktif kan, so awak boleh ambil mana-mana tapi sebagai comparison awak ambil tempat yang sama lah kalau boleh kan yang ada drain dengan tak drain tu aku ambil tempat yang sama lah kat tengah-tengah ni kalau boleh ok so untuk case ni kita akan ambil satu point kat sini satu point kat sini satu point dekat pit, satu point dekat clay. Okey, so macam mana kita nak kita nak select point tu? Awak pergi pada yang ni, select point for curve. <coughs> Okey. Awak tekan select point for curve. Okey, dia akan keluar output lah. Okey, dia akan pop up windows macam ni. Okey, so yang ni kalau nak besarkan boleh Ya, Sekejap eh. besarkan lah. Okey, awak tarik yang tu besar. Okey, besarkan boleh. Baik. Right. So sekarang ni kita boleh zoom eh, awak guna mouse tu. Bila modeling ni awak kena guna mouse eh, jangan gunakan uh, pad kat situ. Ha. Okey, so bila nak ni senang. So awak zoom je. Point mana yang awak ni awak letak cursor dekat point yang awak nak tu kan awak zoom kan gunakan mouse. Ha. Okey, so dah nampak dah kat sini kat sini satu point nak select point kat sini okey tu point yang pertama kan point kedua kita nak kat mana ni awak boleh move eh awak boleh tarik tekan eh jap ha, kalau tersilap tersilap ni awak boleh delete ni awak boleh move ha, awak boleh move awak tekan luar daripada model awak lah. kalau kat sini dia akan select not awak tarik di luar daripada tu so awak satu lagi interest awak adalah pada uh, toe kat sini kan. Saya buat zoom kan. Toe ni. <coughs> okay. Wah, oh, ini note ni kat sini. Alright. Uh, ah, note kat situ. Okay. Okay. Bila awak nak select tu, awak jangan select yang warna biru. Eh. Awak select pada yang berwarna merah ni. Sebab ini adalah note. Jangan select yang ni. Select yang ni dia tak bagi bacaan ni. Eh. Memang tak boleh ha, select pada point yang ni lah. Biasanya pada ada yang ada line ni. Ha, kat sini. Okey, yang kedua. Dah ada. Yang ketiga kat mana kita minat? Okey, kita minat tadi dekat sini. Eh. Ya. Okey, kita minat tadi pada layer pit. Ha, ni layer pit. Ini kalau nampak ini adalah ni PVD. Eh. Ya. Jangan ambil pada PVD ni. Ha, ini pun PVD yang warna biru ni. Jangan ambil pada PVD. So, kita ambil pada tengah-tengah. Tengah-tengahnya tengah kat mana? Lebih kurang kat sini kan tengah-tengah. Ha, kita ambil kat sini dah ni. Point kat sini. Okey. Dan sebenarnya kalau awak tengok kat sini. Oh, tak boleh. Ah, ha. Sebenarnya kat sini dia ada koordinat eh. Ha, lah koordinat 0, 0, 20, 0. Ni lah 20. Negatif 1.46. Bermakna. Pore pressure ni kita ambil pada kedalaman. 1.46 meter daripada ground surface. Ah ha, ni maknanya lah. Kan? So dalam report nanti tak boleh cerita lah. Sebab apa? Sebab pore pleasure untuk setiap kedalaman ni akan berbeza. Ha, so awak kena nyatakan. Uh, okay. Result, result untuk pore pleasure dalam pit tu diambil pada kedalaman 1.46 meter daripada ground surface. Okay, faham lah maknanya detail lah benda tu kan. Awak, awak, report tu detail. Okay. Dan satu lagi. Okay, yang ni awak move kan. Awak nak pada clay layer. Sama juga dekat tengah-tengah P, dekat tengah PVD yang lagi kat sini eh. Ya. Okey. So sekarang ni awak tengok koordinatnya 2 negatif 4.46 bermakna awak ambil pada titik 4.46 meter daripada ground surface. Okey. So dah siap. Pilih 4 je not Lepas tu awak update eh. Jangan lupa update. Okey, dah pilih not note tu. Jangan lupa update. Okey, update eh. Ada masalah tak kat sini? Tak ada. Okey, update eh. Okey, bila update dia balik, dia balik kepada yang ni lah. So sekarang ni dah siap. dah select curve dan kita akan calculate. Ni dah last step lah. Okey, kita calculate je. Tekan je calculate. Okey, yang ni sebab yang ni ignore je. Ignore feedback and, and, ataupun awak delete pun boleh lah. Okey, dia akan calculate lah. Okey. Haa, laju je. Awak oh, nampak kat sini, dia dah tick lah. Ya. Initial phase dah tick, maknanya dia dah siap kan tu. Ha, dia dah siap calculate. Haa, so dia akan calculate lah. So, kalau awak tengok M stage ni, dia menghampiri satu. Bila dia dah menghampiri satu, dia akan complete lah stage tu ha, yang ni bila dia menghampiri satu eh so kita kena tunggulah mungkin ambil masa 2 3 minit lah 2 3 hingga 5 minit macam itulah bergantung kepada prosesor awak lah komputer awak eh komputer awak prosesor bagus memang cepatlah benda ni siapa yang dah siap ha not responding kenapa pula <laughs> tapi awak dah save kan Ah, ha, dah selamat. Okay, so lama sikit lah ni. Ah, ha, ni kan. Baru 0.4 kat sini kan. So dia akan menghampiri satu. Okay, kita akan complete lah ni. Yang phase one ni, environment one ni. Sama juga ni. Okay, kita tunggu sampai siap. Eh. Ui, lambat betul ni. Okey, ada yang dah siap? Nak responding? Ah, uh, letak awak yang salah tu. Haa. Ah. Ya, baru lah. Beli yang i9, i9. Haa, uh, baru power. <laughs> Okey, uh, dia lambat sikit dah sebab apa? Sebab uh, kalau kita aktifkan PVD tadi, saya rasa okey lah. Dia lebih cepat lah sebenarnya. Sebab yang ni kita model kan uh, without PVD kan. Kita tak aktifkan PVD dalam tu. So dia agak lambat lah. Oh lama ni. siap lah uh, Yang Embankment 1 Okay Okay konsol pula Okey, siapa yang dah siap? Ada yang dah siap ke belum? Ha. Ah, Selulah. Hmm, <laughs> eh lama juga eh era ni. Hmm, boleh tahanlah, lama. Saya tak tunjukkan lagi macam mana nak export ke Excel ni. Aduh, macam mana tu? <tuh> Ini dah pukul, dah nak pukul 11 ni. Hmm. Okey, saya punya dah habis. Berjaya. Jadi, okay, siapa yang dah siap? Okey, dah dah banyak-banyak ni siapa yang dah siap ni? Rihanna okey, Rihanna? Yeah, Fira okey? Ya, yeah, dah siap. Dah uh, siap? Tak lagi. Tak lagi? Lambatnya. Okay, tak boleh. Hmm. Oh, okay. Tapi saya so, tapi saya lah. okay, tak apa. Syazwan? Okey, Syazwan. Syazwan okey, Syazwan. Okey, rata tertinggal lah <laughs> Tertinggal lah, tertinggal pas. Aduh, tak apa. Azrul. So, ah, ya, uh, Azrul loading, loading lagi. Oh. Syahru Amin. Ah. Ha, Okey. Tertinggal juga. <laughs> Afnan? Afnan, Afnan. Ah, ha, dah siap belum? Hmm. Hmm, oh, sudah siap. Ha, Okey, tak apalah. Aero Anwar. I don't Okay. Dah siap? Ikhwan? Belum. Belum. Tertinggal. tertinggal juga. Aduh. Okay, Hafizul tertinggal juga. Danisa? bad juga. Kai Oh dah record okey. Kairil Belum habis, Belum habis lagi. Alright. Oh, Muhammad Fairuz okey. Okey. Ah oh, okey dia kata okey dah siap. <laughs> okey dah siap eh. Okey tak apalah yang lain teruskan. Okey. So saya tunjukkan eh. Ni resultnya. Tak apalah yang ni awak rekod, nak record dah yang ni pun saya record juga sebenarnya. Okey. So ni dah siap. Dan Kita punya ni dah siap. So kita tengok resultnya. Macam mana tengok resultnya? Okey, jangan lupa save dulu. Okey. Nak tengok resultnya. Okey. Klik dekat sini eh, view calculation result. Okey, klik view calculation result. Okey, Okey, ya, ha, dia dah keluar macam itulah. Ini result yang lah kita lah. Okey, yang kita buat tadi. Ini resultnya. Ha, so, settlement macam ni lah. Okey, so ni mungkin awak boleh masukkan dalam report awak juga dah. Jugalah, eh. Okey, tunjuk. Okey, inilah settlement yang berlaku. Okey, apabila kita construct environment macam ni. Okey. Dan kita boleh tengok lah untuk setiap phase sebenarnya. Initial phase. Ha, tak ada kan. Initial phase memang tak ada environment. Okey, lepas tu environment phase 1, tengok oh jadi macam tu, nampak kan? Bila kita construct yang layer yang pertama, dia jadi macam tu. Okey, lepas tu consolidation. Apa jadi? Ha, dia akan jadi macam itulah. Okey, seterusnya kita construct yang kedua, okey dia jadi macam tu dan seterusnya konsol macam itulah. Okey. Okey. Yang ini sebenarnya hanya gambar sahaja. Detailnya awak tak tahu kan. Ha, saya tanya berapa. So kalau awak tengok kat sini uh, Boleh tahu juga lah nilainya 1.355 meter Okay element 11 At not uh, 58.49 Okay so ini pun boleh Tapi tak detail juga lah sebenarnya kan? So Sekarang ni kita nak plotkan graf eh? Nak plotkan graf ha, uh, Ni kena tengok betul-betul lah macam mana nak plotkan graf Okay yang pertama Pergi kepada yang ni eh pergi kepada curve manager ha, ni yang ada macam excel ni pergi pergi pada curve manager klik je curve manager okey yang akan keluar windows macam ni pergi kepada new okey dia akan keluar ha, new okey so sekarang ni kita akan perlukan paksi x dan paksi y ya paksi x dan paksi y so paksi x ni kita akan select time. okay? kita akan select time. Dan paksi Y ni kita nak ha ni yang point A eh. Kalau awak tengok kat sini ini adalah point A, point B, point C dan juga point D ya. Eh. So kena ingat balik dah tadi. So inilah point A. Okay? apa yang kita nak tengok sebenarnya? Kita nak tengok adalah vertical displacement eh. Vertical displacement adalah UY ya. Eh. UX adalah lateral deformation UY adalah uh, vertical deformation. Okey, so kita akan klik pada UY. Okey, lepas tu kita akan uh, invert sign lah. Okey, invert sign. Lepas tu kita tekan, okey. Oh, jadi macam tu eh. Okey, so tak payah invert. Tak payah nak invert lah sebenarnya tadi Okey, kita buat balik dah. Eh. Kita buat balik ni. Eh. Okey, kita buat balik. No. Okey. So, pergi pada result. Pergi pada result balik. Kita nak lukiskan graf. Eh. Dan saya tunjukkan macam mana nak nak, nak export ke Excel. Okey, ni result kita. Pergi pada curve manager. Ha. Sama macam tadi juga. Pergi pada new. Okey, dia akan keluar. Benda ni okay, Pergi pada time uh, Ni kita akan select point yang A tadi lah Point A Pergi pada deformation okay, I'll Pilih vertical deformation eh, UY Kita tak payah invert lah Kita tekan ok je Ah ni. Ini sebenarnya yang berlaku uh, ni adalah consolidation kan. ah ini adalah selepas kita construct layer yang kedua. Bila kita construct layer kedua dia akan zzz. Kan? Sebab kita akan construct tujuh hari. Tujuh hari tadi kan? Ha, kosong hingga tujuh hari. Kat mana tujuh hari kat sini? Lepas tu kita uh, kita construct tujuh hari. Lepas tu kita kita biarkan dia tiga puluh hari. Lepas tu kita construct lagi tujuh hari. Kita biarkan dia sampai dia habis. Consolation. So ini grafnya lah. Okay. Okey ni grafnya lepas tu kita tengok pula yang kita plotkan pula uh, pore pressure ah uh, macam mana kita nak plotkan pore pressure pada titik C dan D ya kan? okey so kita pergi new time sama juga okey kita tengok titik ni titik B ya eh. A B titik C ya eh. titik C ni adalah titik dalam pit so kita klik pada titik C kita pergi pada stress eh jangan pada the information pergi pada stress kita pergi pada pore pressure kita pergi pada P excess. Ha, ni kita nak tengok excess pore pressure. So pergi sini. Okey, yang ni kita kena invert sign. Kita klik. Ha, so dia jadi macam nilah. So bila bila kita construct dia akan naik. Okey, lepas tu kita consolidate. Consolidation dia akan turun balik. Turun dah sampai kosong kita construct lagi. Construct lagi tujuh hari, kita turun balik. Ha, so ini adalah excess for water pressure untuk dalam le, uh, dalam pit dalam pit eh so dalam clay macam mana okey so aku boleh tambah je kat sini add curve from current project uh, yang ni aku pergi pada titik yang ni lah okey sama juga pit excess awak tekan so awak dapatlah untuk clay yang merah ni untuk clay yang biru ni untuk pit ha uh, so kalau tengok kat sini dia punya akses kepada lebih lebih tinggilah sebab dia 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 ke dalamlah dia makin dalam ha, so aksesnya kepada makin tinggilah lah. Ha, so ini graf yang awak perlu perlu pelotkanlah tetapi bila bila awak scan ambil dari sini dia tak cantik awak nak modify pun dia agak susah kan so awak kena export data ni ke Excel. So macam mana nak export ke Excel? Okey, ada caranya. Awak pergi kepada table yang ni. Ha, ni ada satu table. Ha, pergi pada table ni. Klik pada table ni. Okey, dia ada note kat sini. Note note 8665 ni yang ni dalam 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 pit. Okey, note 9628 ni dalam clay eh. Okey, so kita ambil dulu dalam pit. So awak tekan select semua. Okey, control all awak tekan semua, awak copy dan awak paste ke dalam Excel. Okay, paste ke dalam Excel. Okey, tu ni nak paste kat sinilah. Control V eh. Ya. Paste ke dalam Excel. So bila paste ke dalam Excel, ini adalah data-data yang kita dapatlah. Okey, data-data yang dapat. So yang ni tak penting, kita delete je. Ya. Awak select BC ni atas, awak delete. Okey. Alright. So yang ni adalah time. Eh. Ya. Okey, kita letak tengah lah. Ya. Senang. Ni adalah excess pressure excess pore pressure eh okey so kita sekarang ni kita kita tak nak benda ni uh, dalam unit yang ni okey so kita nak unitnya unit general eh so kita right click kita format cell kita gunakan general lah okey yang ni pun saya decrease dia punya ni. Kan. 3 decimal places lah kita pakai. So ini adalah excess for water pressure. Okey. Dengan masa lah. Yang ni untuk pit lah. Eh? Ha. Kita pergi pula untuk clay. Kita pergi pula kat sini. Untuk clay yang ni. Okay, note 9628 ni awak copy je. And then kita paste kat sini. Kita paste kat sini. Dan yang ni kita tak nak. Kita delete. Okey, yang ni yang ni pun kita copy lah. Eh. Kita copy kat sini. Kita letak sini. Paste. Okey. Yang ni adalah clay eh. Ni dalam clay. So yang ni pun kita tak nak. Kita nak dia... Uh, dalam general klik ok kat situ so kita decreasekan dia punya decimal places lah ok yang ini kita decreasekan dia punya kita ambil tiga titik puluhan dia Tentang kat tengah lah. ok so ada ada dua data lah ni, ni data access for pressure eh. so macam mana kita nak plotkan graph sama macam yang ni kan macam mana kita nak plotkan graph so ini adalah datanya. Okey, so nak plotkan graf, awak jangan klik kat sini ya. Eh. Kena klik di luar daripada data ni. Okey. Lepas tu awak insert awak guna yang ni. Ah uh, insert scatter, scatter XY. Klik yang tu. Okey. And then gunakan yang ni. Okey, gunakan yang ni. Klik yang ni. Kosong eh. Sebab kita klik kat luar ni kosong. Okey. Lepas tu kita right click pada graf ni, select data. Okey, kita boleh move. Kita boleh add data yang kita nak. Okey, ni namanya pit eh. Okey, dalam pit lah. X values x kita ni adalah time eh. Okey, kita boleh klik kat sini lah. Dan kalau awak nak select semua, awak boleh klik yang tu. Tapi kalau nak cepat, awak tekan shift control dan awak tekan error yang ke bawah tu kan select semua. Ah, ha, okey. Kat situ. Y values Y values kita ambil dekat sini. Dan tekan control shift, kau tekan arrow yang ni ke bawah. Lepas tu okey, Awak tambah lagi add. Okey, yang ni untuk clay. Okey, X values nya adalah time lah. Ha boleh kat sini. Select shift control a uh, arrow down arrow arrow pastu y y axis adalah pressure. Eh? Okey shift control arrow Okay dah adalah pit clear eh. Okay. so sekarang ni ini graphnya Okey, tapi graf ni tak apa-apa nak cantik. Okey, apa yang tak ada? Okey, kita klik pada graf ni. Klik. Kita tambahlah kat sini. Axis title. Kan? So, kat sini apa axis title? Axis title nya adalah time. Day. Okey, yang ni apa dia punya title? Ini adalah Axis for pressure. Newton per meter square right Okey ni saya besarkan sikit so kalau tengok kat sini kadang-kadang orang tak tahu macam mana nak ubah square ni kan so kalau nak ubah square ni awak highlight kan nombor 2 tu Okey highlight nombor 2 tu right click font pergi pada superscript so dia akan jadi square lah kat situ Okey. dan kat sini kalau tengok kat sini dia punya scale ni, dia ada kosong-kosong-kosong kan, tak cantik. Ha, okay, so format axis pergi kepada bawah ni, pergi pada number. Pergi lagi, pergi kepada uh, general. Okay, so dia tak adalah titik puluhan kat situ. Kat sini pun sama, klik kat sini. Ni pun tukar pada general. Okay, so dia akan jadi nombor macam itulah. Okay nah tu cantik sikit lah. Yang ni kita gunakan uh, Times New Roman. Eh. Times New Roman. okay font kita gunakan font 12 lah. Alright. So, ni kita boleh move. Okay, So, sekarang ni, yang ni berwarna-warni. Berwarna-warni. So, saya tak nak sangat yang berwarna-warni ni. Saya nak, aa... Uh, dia warna black and white. So kalau putus state senang nampak eh. So kita akan ubah dia punya uh, marker dan juga line. Okey, so kita klik kat sini kita format data series. Okey, lepas tu kita pergi pada yang fill and line. Okay, klik pada line, solid line. Okey, yang ni kita akan gunakan uh, apa nama? white, uh, black. Okey, yang ni font width kita gunakan satu je. Okey, yang ni kita gunakan. Okey, mungkin kita gunakan dot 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 macam tu lah. Okey, okey. Okey, maka apa kita pada maka option built in. Okey, size 5 fill. Okey, no fill. Alright. Okey, border dia solid line. Okey, macam itulah. Okey, ataupun awak tak nak dia punya dia punya apa nama, marker pun tak apa eh. Marker option ni awak buat none lah. Okey, cuma line yang yang awak buat mungkin Okey. Okey. Begitu juga dengan yang ni, awak boleh ubah. Awak klik kat sini. Okey, yang ni pun solid line 1.5 okey yang ni mungkin nak boleh guna yang yang nilah okey marker awak tak nak none lah okey so dah ada kat sini okey so awak boleh labelkan lah okey awak nak labelkan uh, awak gunakan yang ni lah okey Okey, awak masukkan font kat sini. Awak labelkan. Okey. Klik kat sini, awak um, insert ha, ah, so awak labelkan kat sini. Clear. Clear layer. Okey. Okey, pastu masukkan lagi insert copy. Okey, yang ni mungkin pit layer. Okey, pit layer. And then awak masukkan lagi anak panah. Okey. Dan kat sini adalah masukkan kat situ lah. Alright. Okey. Okay, ni dia jadi dia, dia jadi balik so font superscript. Alright. So dah siap. Okay. Yang okay. ni awak copy, paste masuk dalam dalam Word lah kalau awak nak buat report kan. Masuk dalam Word. Siap lah kan. Okay, masukkan dalam Word. Ctrl V. Siap. So ini resultnya. Okay, daripada uh, excess for pressure, eh. for pressure versus time. Okay. Tidur ke semua ni? Okay. Laju sangat ke saya buat? Laju kan? Laju awak tengok balik video lah. Okay. Dan saya nak report awak memang cantik macam ni. Eh? Ya? Okey. Okay. Jangan lupa report awak macam ni saya nak. Ha. Boleh? Boleh. Alright. Tak tanya, tak faham nanti tanya saya lah baiklah macam mana nak macam mana nak modelkan benda ni. Macam Alright. Suara so, kelas ke lepas ni? Ada pukul petang kan? Petang ni kelas. Ha uh, soft-soft kan petang ni. Uh. Alright. So saya rasa ada soalan tak nak tanya? Tak ada. Okey, kalau tak ada, belum lagi eh, belum ada soalan. Okey, 2 jam 58 minit. Hampir 3 jamlah kita buat ni. Okeylah. Yang ni saya stop dulu kat sini. Okey.